Jadi sebelum saya teruskan, um, saya um, ucapkan selamat datang um, dan uh, sekali lagi terima kasih kepada Dr. Maznah uh, pengurusi CanWork kita dan juga kuasa CanWork dan juga kepada tiga ahli panel uh, pada petang ini um, Sebelum saya teruskan, apa khabar uh, dengan cuaca di tempat masing-masing? Saya dekat Bangi ini, akan boleh respon dekat komen sana, um, dekat Bangi ini tengah baru nak mula hujan nampaknya lebat lagi put, uh, petang ini, bunyinya macam nak lebat tu jadi uh, tak apalah biar kita dalam keadaan sejuk uh, sikit pada petang, pagi petang, petang ni. Okay, uh, kita ada tiga orang panel ya pada petang ni iaitu uh, Puan Norayu binti uh, Buang, uh, Timbalan Pengurusi Kenworth dan beliau juga um, caregiver uh, untuk pesakit kanser. Um, kemudian kita ada yang bahagia Datin Dr. Zuharah binti Omar uh, Pengurusi Kanan Modal Insan dan Hal Ehwal Corporate Elektrik Solar Malaysia Sendirian Berhad dan uh, kemudian kita ada puan Nurul Nadia binti Mat Arif Ketua Cawangan Assistant Insurance Pekerjaan uh, Ketua Negeri Return to Work Perkeso Kuala Lumpur. Jadi uh, memang tepat sekali lah ketiga-tiga panel kita yang akan berbicara tentang kanser dan kerjaya. Sebelum dengan panel yang pertama ya puan Nurayu sikit-sikitlah pengalaman puan ya. memang dah selalu kita jumpa dekat Canwork nah, tapi you know orang yang pernah uh, dapat diagnose uh, kanser kemudian sekarang ni uh, menjadi caregiver kepada anak dan masih lagi juga berkerjaya. Okey, cuba cerita sikit pengalaman Puan Rayu sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua sahabat-sahabat uh, di atas talian pada hari ini ya. Okey, um, seperti uh, tadi kita minta saya cerita tentang pengalaman saya ya. Okay, um, cerita tentang pengalaman saya ini uh, bermula pada tahun 2013 lah, di mana um, saya membuat uh, satu mammogram, ya mammogram untuk saya punya kesalahan uh, ketumbuhan di belakang saya. Dan di sini memogram mammogram itu, 6 bulan kemudian saya diarahkan untuk buat follow up. Waktu itu bukan kanser lagi lah. After 6 months uh, di, di, uh, di follow up kedua, di mana saya diakn sebagai boleh uh, diakn sebagai ketumbuhan itu adalah kanser 6 months later dia dia tercair lah. Okay, kemudian pada uh, bulan 14 tu saya telah jadi sebagai sebagai breast cancer patient. Di situ dah bermulanya it change my whole life at that time lah. Bila the moment you diagnose sebagai breast cancer uh, uh, apa tu pesakit kan, you have to uh, macam um, our life turn upside down juga kerja ah, sebab everything become uh, macam everything become like a fast track jadi sebab doktor akan kata kat you you kena buat buat apa buat cepat operation sebagainya at same time you ada kerja lagi yang you nak kena buat kat ke office so the moment you are you being diagnosed your life jadi macam fast track semua kena buat decision fast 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 but you dah nak go for a very uh, long journey of treatment ya yeah? so pada 2014 pasal saya dia diagnosed dalam bulan 7 9, 8 tu uh, dan saya dia arahkan di uh, hospital akan buat operation dalam tempoh tak sampai 2 bulan So everything has to be put back, put in order. Your family, your work, everything has to be arranged. So masa itulah um, kita memerlukan um, saya uh, sokongan kuat daripada kedua-dua belah pihak, daripada keluarga, daripada daripada juga pejabat kita ya, sebab kita nak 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 kata apa nak bercuti panjang ni. Ha, uh, setu kat kita baru nak kita ke kelang kabut sebagai government servant ya. Satu yeah. saya kerja di satu jabatan kerajaan di Jabatan Perdana Menteri. So Um, kerja ialah dah 4 midterm kan supaya so, kita nak buat so terlebih baru nak cari perkeliling perkeliling apa yang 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 melayakkan kita bercuti perkeliling apa yang melayakkan kita untuk a uh, untuk untuk, untuk uh, all, all the all the apa, benefits untuk government sebelum waktu telah tak saya government sebelum kan jadi mestilah sebaiklah saya ada uh, pegawai-pegawai kerajaan yang pejabat saya yang sangat begitu prihatin dan membantu saya untuk mencari all this perkeliling supaya so, saya boleh apply cuti mengikut tata cara kerajaan So that was in 2014, okay, 2014 bila saya <coughs> dah uh, ambil Anwar Sakit Maka lepas tu saya terus tak minta masuk ofis sebab dia punya fast track tu dekat Wanda Hafman tu That was more towards MC sebab banyak-banyak uh, apa banyak sangat uh, test nak kena buat Kejap-kejap kena hospital, kejap-kejap kena hospital So because of this uh, treatments, all these tests tu, dapat masuk office dalam sekejap sangat few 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 days dia masuk ke hospital so banyak tu ada lebih kepada cerita sakit, sakit lah kemudian apabila operation tu uh, then that's where uh, nak serah tugas waktu tu pun tak begitu sempurna sebab uh, banyak yang left hanging and saya uh, terpaksa meminta rakan-rakan supaya datang balik ke jumpa saya selepas uh, operation untuk continue buat kerja uh, secara selepas datang semua kerja di rumah sebagainya lah so, selepas itu uh, saya ambil cuti selama satu tahun dan dia dibenarkan dalam perkelian kerajaan untuk kakitangan kerajaan ya. maksimum untuk 2 tahun bercuti kanser tapi saya hanya ambil 1 tahun uh, sebab uh, sebab dia kena ber, dia kena berkait dengan kita punya apa tu um, MC berhospital lah Jadi, saya cuti sama satu tahun uh, untuk buat treatment itu treatment saya adalah a uh, surgery dulu saya buat full total mastectomy maknanya saya potong uh, total uh, my left side breast dan juga totally axillary clearance juga buang seluruh Uh, note saya sebelah kiri saya ya. Sebab ini adalah alasan doktor supaya tidak uh, boleh merebak lagi masa hadapan. Uh, kemudian sebab dia agak sedih agak besar ya. Jadi saya perlukan agak tempoh lama untuk sembuh daripada sedih tersebut. Kemudian selepas tu saya meng, saya um, take treatments of chemotherapy of six cycles. Dia punya gap dia every 3 uh, three weeks ya. Three weeks one cycle, three weeks one cycle lah. So as you all know, uh, breast cancer adalah uh, chemo is one of the quite a harsh treatment lah di mana dalam tempoh first cycle dia dah start gugur rambut dan sebagainya so banyak-banyak ups and down lah during the chemotherapy tu so habis chemo, chemo, uh, chemotherapy uh, saya pergi for radiotherapy for nearly 16 cycles of radiotherapy the ya. eh. The radiotherapy pula kita buat treatment setiap satu hari every, nearly every day so the symptoms of the uh, chemo tak sama symptom of the radiotherapy dia dua treatment beza so symptom dia lah berbeza Uh, so bagi saya eh uh, chemo uh, lebih uh, uh, apa tu lebih kepada overall eh dia akan side effect dia lebih pada muscle Kali saya agak lebih sensitive towards steroid therapy di mana saya punya skin terbakar quite bad my my, my flesh and my ni uh, so there is a quite uh, macam sel tu more towards movement bila radioterapi more towards you punya uh, body lah punya skin ya so the side effect is quite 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 uh, not severe tapi saya boleh boleh apa boleh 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 cope with it uh, after that um, that be uh, like one year cuti panjang juga kemudian saya uh, saya masuk kerja selepas setahun uh, setahun saya saya cuti kemudian in 2018 um, there was a lump at the back of my neck lah suddenly yeah, appear lump at back my neck dan then saya minta doktor so saya semak. So we did, we did the fine needle uh, extraction FNA. Uh, at that time doktor diagnose sebagai there's nothing at the lump. Tak ada lump. Kemudian eh? Kudang saya tanya doktor kalau dia appear out of nowhere mesti ada something yang trigger dalam. Yeah and I'm very fortunate at that time alhamdulillah uh, doktor ya tu doktor muda uh, but very dia try yang sangat peka ya eh? jadi dia pada dia pergi menyemak balik 2014 saya punya scan itu eh jadi sana dia berhati-hati bahawa sebenarnya pada masa 2014 tu, waktu mereka buat full body scan untuk saya punya breast cancer itu, telah ada cancer juga di thyroid pada ketika itu. Tapi tak di, tak, tak dikena pasti ketika itu sebab dia mahu fokus towards uh, the breast cancer kan. Jadi uh, 2018, the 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 apa, the uh, thyroid cancer dah spread from from the left of the butterfly towards the right also. So due to that, the doctor make a diagnosis that um, it's better to to do surgery, total removal of the thyroid So uh, awal tahun tu saya buat total direct, uh, total thyroidectomy atau move movement of my total thyroid. Kemudian uh, the treatment after that was uh, ambil uh, uh, radioactive uh, iodine RI. Uh, okay, the treatment for RI is dia uh, dia nearly beberapa cycle, a few cycles. Dia every uh, few month, every six months saya kena ambil lah treatment adalah after every ambil kena you kena uh, isolated di hospital AKM for a few days balik keluar rumah balik keluar masuk balik rumah you kena isolation lagi so you will take around 2 to 3 weeks break from your work ya sebab ni kena ambil you kena cuti <coughs> ya yeah, BMC there be a few days uh, dekat uh, so every 6 month i have to go through that cycle so alhamdulillah uh, i stop from 2018 2020 baru complete the whole cycle uh, they, found that, that dah tak ada dah alhamdulillah So uh, as for now, I am uh, um, as for now lah, Alhamdulillah. So far, uh, tak ada lagi hari keren ke apanya lah. Kemudian adalah uh, later on, uh, I Later on, I have to, to care of my son. My son was diagnosed with the uh, NET, the so panggil NET, yeah, which is very similar. This a very rare type of cancer, of, of tumor. Sebab so for doctor punya term, dia akan panggil dia adalah um, cancer kalau stage 3. Yeah. So my son was in stage 2, so they call tumor. Recently je baru, which is from uh, last year kita pergi ke hospital untuk um, untuk uh, start to diagnose dia for five months kat government clinic uh, unable to diagnose what kind of sickness that he has so saya bawa pergi private hospital uh, untuk di diagnose kemudian uh, because hospital uh, government tak ada di diagnose macam itu uh, di hospital private buat dapat di diagnose sebagai NET uh, NET is something that is similar to to uh, Steve Jobs and Frank Klein punya kind of disease lah so it's a very rare type of disease and it's very quite hard to to uh, to, to cure lah So um she has gone she has undergone um fully uh surgery to remove his pancreas a partial of the pancreas yang ada tumor tu whole of his uh half his um limfa juga lepokondian dia dah metastatic to liver ya kemudian so surgery tu bermula pada bulan 7 dan sempat saya bercuti untuk jaga dia from bulan 7 sampai bulan 9 nearly up and down hospital you was warded nearly 2 months at the hospital and saya baru sempat bekerja balik pada satu bulan sepuluh tahun ni. So okay. that's a short story about uh, my background. Ya, yeah. yeah. <laughs> Tapi kita dapat lihat bagaimana uh, cancer is being disruptive not just dalam uh, kehidupan sembilan, tapi terutama dari segi kerjaya. Eh. Dan uh, kita dapat dengar juga tadi tentang um, di pihak government, di pihak kerajaan dia dah memang ada dia punya. Uh, Uh, term of reference dia dan sebagainya Jadi senang nak refer, nak cari general order dan sebagainya yeah. Tapi kalau di bahagian Di company-company di, uh, swasta huh? Di private companies, how, how how do they deal with this Kalau ada uh, dapat berita tentang uh, Kaki tangan yang menghadapi masalah Yang super dan dia akan ada disruption of work Yang bukan saja sekali tapi mungkin Berterusan dan sebagainya, so jadi sekarang saya Nak dengar pula input daripada Datin Dr. Zahra lah, cerita sikit Dari segi uh, pengalaman uh, Menghadapi isu-isu pekerja uh, Yang berkaitan dengan cancer ni Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Em um, ya yeah, betul Dr. Mazlan, ya yeah. di private sector ni dia tak sama dengan uh, public sector di mana public sector dah ada uh, GO yang agak jelas ya yeah, that uh, apa ni The employees are allowed to take uh, maximum up to 2 years ya yeah, 2 uh, years of uh, cancel leave. So di private sector ni memang tak ada. So dia memang bergantung kepada policy di setiap organisasi itu sendiri. Right? so dia tidak ada uh, hard and fast rule. Cuma yang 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 terikat maknanya yang uh, apa tu uh, uh, what is very clear adalah berkaitan dengan cuti sakit dan juga cuti kemasukan hospital hospitalization leave uh, yang mana termaktub di bawah apta kerja ya uh, di mana uh, pekerja layak mendapat cuti sakit berbayar uh, tak silap 14 diikut year of service ya, tak, tak silap 14 18 I think 22 tak silap saya lah ya so dia go by year of service so that's maximum of uh, uh, cuti sakit. And then on top of that, uh, kerja juga kalau sekiranya dimasukkan hospital, uh, pekerja layak untuk mendapat uh, cuti uh, sakit uh, sehingga 60 hari. Buat masa ini, under the Employment Act, uh, MC ni adalah sebahagian daripada hospitalization leave. Maknanya kalau dah ambil MC, contohnya 20 days dah ambil MC, so your hospitalization leave ni tinggal 40 hari sahaja. Tetapi untuk uh, tahun depan, uh, there is uh, an amendment to the Employment Act berkuat kuasa pada 1 Januari 1 Januari 2023 cuti sakit dan cuti hospitalization ni adalah dua cuti yang diasingkan bermakna MC is MC hospitalization is hospitalization so itu adalah yang yang wajib yang mana majikan perlu beri for any form of illness itu saja yang lain tu adalah memang bergantung kepada budi bicara polisi syarikat itu sendiri macam pengalaman saya sendiri of course kalau kita melibatkan pesakit kanser Uh, adalah first ialah berkaitan dengan being away from work. Ya yeah, macam tadi kata uh, puan Ayu tadi kan uh, the first antara perkara yang puan Ayu fikirkan ialah uh, you have to be away from your work kan ya yeah? macam kena ambil cuti dan sebagainya. So itu adalah satu perkara yang juga uh, memang for for companies kita akan lihat. Dan kita juga akan lihatlah dia ada sama ada uh, jangka panjang ataupun jangka pendek. Ha uh, so bermakna kalau uh, in organisation uh, Selalunya pekerja akan gunakan the uh, medical leave. And then kalau uh, tidak uh, medical leave dah, dah habis Ataupun uh, kalau ada hospitalization uh, Then pekerja boleh, uh, majikan akan boleh hospitalization macam di tempat saya kita ada clause kita panggil deem hospitalization tu makna kalau untuk rawatan-rawatan ataupun untuk kes-kes pesakit kanser contohnya ya walaupun mungkin tidak dimasukkan hospital tetapi perlu uh, rawatan ataupun uh, rawatan di rumah dan sebagainya so uh, syarikat bersedia untuk memberi hospitalization tu walaupun tidak dimasukkan hospital. Uh, so that is uh, apa yang kita lakukan. Dan macam di tempat saya kita ada we call it long term illness leave. Uh, ini memang uh, purely uh, based on policy ya. Uh, mungkin ada company yang tak ada. Ada company mungkin yang yang ada. Mungkin yang lebih baik Macam di tempat tempat saya bekerja Kita ada Sekiranya seorang pekerja Has been uh, uh, Confirmed yeah, By a medical practitioner A person has Kita panggil A serious illness Yang mana Cancels one of it uh, Pekerja ini Dan dia tidak boleh bekerja So company akan beri 3 uh, months paid leave Kalau tak boleh bekerja lagi uh, Kalau katakan tak boleh bekerja Then 3 months half, uh, uh, Apa ni Half, half paid 3 months uh, Kemudian Kalau masih tak boleh bekerja Then only unpaid leave uh, So that is how Kita accommodate Dari segi uh, cuti dan uh, kemudian uh, perkara lain of course dari segi replacement lah eh uh, siapa yang akan cover ya yeah? so uh, untuk majikan once kita dah tahu uh, this uh, situation but, uh, for companies adalah uh, untuk mudah merancang uh, we always say you know uh, everyone ni uh, company ni macam mana pun uh, boleh je dia macam ni, company ni boleh uh, kemedit dia boleh uh, boleh buat perancangan uh, boleh menentukan siapa yang akan akan ambil alih kerja siapa yang akan cover kerja uh, sepanjang uh, seseorang itu uh, tidak uh, tidak bekerja di tempat kerja uh, uh, tidak dapat hadir di tempat kerja Uh, kalaupun katakan uh, itu kalau cuti jangka panjang kalau yang jangka pendek ni contohnya macam uh, maybe during kemoterapi uh, ataupun uh, because of uh, you know i mean uh, you know after chemotherapy mungkin uh, nausea pagi tak larat nak bangun dan sebagainya kan so uh, tetapi uh, pekerja masih datang uh, ingin datang bekerja uh, kita beri kita panggil flexi uh, Flexi buat So all this uh, uh, also said is policy ya kita beri flexi work bermakna uh, instead of masuk pukul 8 kita benarkan pekerja masuk pukul 10 contohnya. Uh, sometimes kita even benarkan pekerja untuk uh, balik awal pun ya. So we also uh, do that as well dari we segi uh, flexi work arrangement. Uh, saya pernah ya kita pernah ada seorang uh, pesakit kanser uh, uh, dia ada liver ya liver kanser ya. Uh, dia diberi cuti ya tapi dia tak dia, dia tetap datang kerja. Interesting ya kita melihat berbagai sebab uh, dia husband and wife bekerja di di syarikat so dia kata kalau dia pergi wife dia pergi kerja nanti dia duduk seorang-seorang kat rumah dia kata. So dia akan rasa lonely nanti dia fikir ni pekerja lelaki ya. Dia akan fikir macam-macam uh, kan. So dia kata dia nak datang kerja. Uh, nah, dia technician. So uh, we discuss dengan department dia, department dia kata okey. Okey dia datang tapi kita tak bagilah dia bekerja berat-berat sebagai technician lah So yang mana-mana yang, yang maknanya just to you know just to make the person feel happy Rasa tak stress, ya. so uh, kita uh, pun buat, uh, uh, kita pun sediakan uh, apa ni We provide that kind of support kepada pekerja as well So bermakna uh, tak semestinya isu yang kita hadapi uh, Tak semestinya isu dia tak nak, tapi isu kalau dia nak bekerja macam mana Uh, yeah. uh, at that point of time kita as, a, as an employee of course kita boleh kata Okay, you are on on mc you, you shouldn't you cannot come to work uh, tapi in this case of course kita minta dia secara official ya uh, on paper untuk dia membuat permintaan secara bertulis so that kita tak nak dipertanggungjawabkan sekiranya apa-apa berlaku ya yeah. uh, so kita minta secara bertulis dan of course apabila kita buat sedemikian uh, we have to assess dia punya job capability and then kita kena review dia punya job function menentukan apa yang dia boleh apa yang dia tak boleh buat so that kind of uh, things that we have to do as well dan yang lain tu macam medical cost then we have to see kalau uh, macam usually macam tempat saya kita ada limit medical cost uh, so within the limit ni pekerja boleh gunakan untuk rawatan Then what about kalau ada exit uh, then that's where the discretionary come in ada ke nak bagi advance uh, ataupun uh, dan sebaliknya ya so itu adalah perkara yang juga company boleh putuskan uh, satu lagi uh, i think final thing yang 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 things that uh, yang kita perlu yang yang you know that, that uh, yang kita perlu lakukan ya When we know uh, apabila kita ada pekerja yang apa, sakit kanser Ialah kita perlu menentukan dia punya job function Adakah uh, pekerja ini boleh melakukan kerja ini seperti biasa Atau kita kena lihat apa risiko dia Apa health risk dia ha, So itu kita perlu buat juga Macam di tempat saya kita ada uh, uh, Safety and health uh, division Yang mana kita akan uh, assess ya Uh, apa ni perkara-perkara uh, kita panggil sebagai risk ya relating to work related risk apabila kita mempunyai pekerja yang uh, pesakit kanser. Ya sebenarnya bukan saja pesakit kanser tapi untuk all forms of illness termasuk juga kalau pregnant ya pregnant mother uh, pregnant employees pun kita akan buat this uh, assessment. Nah uh, so this among the things yang kita uh, hadapi ya berhadapan apabila kita um, apa we have uh, pekerja yang uh, yang mempunyai yang um, mempunyai kanser. Uh, Okey puan Nurul Nadia pula ya. Puan Mungkin uh, dari segi cerita tadi tentang orang yang dah bercuti ataupun nak datang juga masa kerja. Tapi mesti ada cerita-cerita di mana orang yang kena kanser lepas tu kena buang pula. Ha, mesti ada juga kan, Puan? Eh? Jadi cuba, um, uh, Puan Nurul, cerita sikit apakah bentuk sokongan dan bantuan yang diberikan oleh Pekaisul uh, untuk uh, membantu mereka uh, dalam uh, proses dia menghadapi masalah penyakit kanser ini. Alright, okay. Uh, terima kasih Dr. Mazlan atas uh, soalan tadi dan uh, kedua panel tadi pun dah terangkan dengan terperinci juga ya, berkaitan dengan uh, pengalaman pesakit kanser dan juga dari sudut HR sendiri so uh, soalan situasi saya rasa lebih kepada peranan Perkeso ya, dalam membantu pesakit-pesakit kanser -pesakit ini dalam konteks apakah perlindungan yang diberikan oleh Perkeso dan juga dalam konteks untuk kembali bekerja dan saya rasa tajuk kanser uh, dan kejayaan ini memang dekat dengan Perkeso kerana buat masa sekarang ini kita bukan hanya fokus kepada pampasan semata-mata tetapi juga pemulihan dan kembali semula bekerja so uh, kalau tengok kepada visi dan misi Perkeso ya, kalau ikutkan Perkeso merupakan uh, satu uh, kita ingin menjadi peneraju keselamatan sosial yang unggul, komprehensif dan dinamik dan juga misinya adalah untuk memberi perlindungan ini, perlindungan yang komprehensif ini kepada semua rakyat ataupun semua uh, uh, golongan lapisan uh, tidak ciri umur dan sebagainya dan kita ingin lindungi mereka sepanjang hayat. So kalau kita lihat maksud sepanjang hayat tu maksudnya kita nak beri perlindungan kalau kata kita boleh umpamakan from cradle to grave lah ianya kan daripada bayi sampailah ke akhir hayat mereka. So kalau katalah di bawah perkeso, kalau dahulu kita hanya takbir satu akta sahaja, tapi sekarang ini sebab kita nak komprehensif kita perluaskan kepada tiga akta yang kita telah takbirkan iaitu yang pertama Akta Kesejahteraan Sosial Pekerja 1969 yang kedua Akta Kesejahteraan Sosial Pekerjaan Sendiri 2017 dan Akta Sistem Insurans Pekerjaan 2017 dan ketiga-tiga akta ini yang saya rasa yang paling banyak ataupun paling berkait rapat dengan mereka yang mengalami kanser adalah di bawah Akta Kesejahteraan Sosial Pekerja 1969 yang mana saya rasa tadi ada juga soalan yang bertanyakan berkaitan dengan skim-skim di bawah PERKESO yang yang kita bincangkan dan di bawah Akta kesempatan sosial pekerja ini, kita cover dua perkara iaitu skim bencana pekerjaan dan juga skim keilatan. Yeah. So uh, untuk skim bencana pekerjaan, dia uh, very clear cut lah kita bantu kepada mereka yang kemalangan ataupun penyakit nak pergi kerja, balik kerja dan sebagainya. Okey dan satu lagi adalah skim keilatan adalah perlindungan yang kita berikan kepada mereka yang nak upaya ini, kita kata konsepnya 24 jam. Maksudnya kalau katalah berlaku tu di luar waktu bekerja ataupun mengalami apa-apakah penyakit ataupun hilang paya dan sebagainya juga boleh membuat tuntutan kepada perkeso dan saya kira untuk mereka yang pesakit kanser yang mungkin juga ada pernah pengalaman membuat tuntutan perkeso mereka akan membuat tuntutan di bawah skim keilatan ya yeah, skim ilat ataupun kita biasa kita panggil pencen ilat lah Okay. So di bawah pencen ilat ni, apakah syarat-syarat kelayakan yang ataupun syarat-syarat tuntutan yang boleh pesakit kanser mohon dan sebagainya adalah yang pertama dia kenalah cukup kelayakan caruman at least dia ada 12 bulan caruman untuk memohon di bawah skim pencen ilat ya yang keduanya adalah faktor umur di mana umurnya mestilah sebelum berusia 60 tahun ya so kalau katalah sebelum berusia 60 tahun dia layak untuk membuat tuntutan di bawah pencen ilat dan yang ketiganya dia ada apa-apa keilatanlah maksudnya sakit dan sebagainya yang menyebabkan uh, dia mengalami tahap uh, kemerosotan kesihatan ataupun sehingga tidak boleh bekerja dan sebagainya uh, so that's why uh, mereka pesakit kanser ni kebanyakannya uh, ataupun majoritinya akan buat permohonan di bawah keilatan dan di bawah keilatan ni nanti uh, Uh, kita panggil OBI, ya. orang berinsurans perkeso ataupun OBI OB perkeso yang membuat tuntutan ini kita akan bawa jumpa jemaah doktor so bila kita bawa jumpa jemaah doktor, uh, jemaah doktor inilah yang akan menilai tahap kesihatan pesakit kanser ini sama ada boleh disahkan ilat ataupun tidak disahkan ilat dan ilat itu sendiri definasinya adalah uh, keuzuran yang berkekalan ya, um, ada keuzuran yang kekalan sama ada tidak boleh diubati ataupun tidak mungkin sembuh atau, ataupun tidak berupaya mencari nafkah sekurang-kurangnya satu per tiga daripada keupayaan pekerja yang normal. Okay. So bila kita bawa ke jemaah doktor tu mungkin um, berdasarkan mungkin ialah kanser mungkin ada stage-stage dia kan tahap-tahap kanser -tahap dan sebagainya. So ada setengah pesakit yang mungkin akan disahkan ilat maksud so, saya bila disahkan ilat tu akan menerima pencen ilat ya ataupun ada juga di mana pesakit kanser yang mungkin tidak akan disahkan ilat kerana tahap kesihatan itu tidak mencapai lagi tahap keilatan ya di mana mereka ini tidak akan uh, disahkan ilat dan mereka inilah yang kita selalu bantu untuk kembali semula bekerja Ya, dan uh, selalunya dalam konteks bila kita jumpa jemaah doktor, jemaah doktor nilai keadaan kesihatan dan dia ada potensi untuk kembali bekerja dan sebagainya, dia akan rujuk kepada program uh, return to work per saya tak pasti mungkin Dr. Mazlan ataupun sahabat-sahabat uh, di sini pernah dengar ataupun tidak uh, program Return to Work Perkeso saya rasa mungkin biasa juga dengar ya di mana program Return to Work ni adalah satu program yang kita perkenalkan sejak tahun 2007 lagi di mana kita nak bantu kita punya pencaru-pencaru perkeso ataupun orang berinsurans perkeso yang mengalami apa-apa kecederaan, penyakit, imitasi, nak upaya dan sebagainya untuk dipulihkan, kita beri pemulihan ataupun sokongan psikologi dan sebagainya dan juga perbincangan bersama majikan untuk menentukan apakah penyesuaian kerja yang sesuai dalam konteks nak kembali semula bekerja, adakah dia fit to work dan sebagainya. So dekat situ kita akan nilai dan kita kalau katalah everything dah telah dipulihkan sebagainya, sasarannya adalah untuk kembali semula bekerja dan terus kekal bekerja. So that's why itulah konteks yang mana kita bantu kepada kita punya pencarum-pencarum perkeso yang kita mem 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 membuat tudutan di bawah ilat yang mungkin mengalami masalah kanser yang kita bantu untuk keilatan dan juga program return to Okay, terima kasih Puan. Okay, itu satu penerangan yang Uh, sangat uh, terperinci saya rasa tapi sebenarnya saya first time dengar ilat ni <laughs> saya tak pernah dengar ilat <laughs> uh, oh, maaflah uh. um, tapi saya search tadi dia disability lah eh. okay. um, apa tu um, ada tak uh, apa ni kes-kes yang out, outrageous uh, bila puan terpaksa deal dengan uh, apa ni kes-kes uh, pencarum-pencarum yang outrageous yang mungkin boleh share dekat sini yang lain daripada yang lain Mm hmm Okay. So uh, sebenarnya banyak doktor ya. Uh, uh. Banyak sebenarnya uh, kes-kes ataupun testimoni-testimoni yang mana kita uruskan di bawah program return to work especially untuk bila kita cakap pasal kanser lah. Mungkin saya kongsikan sedikit data lah ya. Kalau kita lihat pada lima tahun yang lepas, uh, kita ada seramai dalam uh, 188 hampir 200 orang uh, peserta di bawah program return to work yang mana kita masukkan ke dalam program return to work lah. Ya. Dan daripada uh, uh, dalam hampir 200 itu kita boleh katakan dalam 30% daripada mereka kita berjaya untuk kembali bekerja okay. ya, pulihkan dan kembali bekerja dan saya rasa 30% itu juga adalah satu uh, angka yang sangat baik sebenarnya kerana hmm. seperti yang macam Datin Dr. Zahara maklumkan tadi kan, bukan semua pekerja itu um, tidak berupaya untuk bekerja ya ataupun tidak mahu bekerja. Sebaliknya ada juga pesakit kanser ini yang masih ada keupayaan untuk bekerja, mahu dipulihkan dan mahu kembali semula bekerja. Dan sebenarnya motivasi-motivasi mereka yang nak kembali bekerja inilah yang sebenarnya memberi semangat juga kepada kita dalam menguruskan mereka yang ada uh, tengah mengalami hilang upaya dan sebagainya lah. Sebab But kalau di bawah program Return to Work uh, kita ada kita panggil pengurus kes, case manager. Setiap kes tu ada kes manajer dan sebagainya So bila kita uh, Kes manajer ini ber, berurusan Dengan mereka yang kita bantu ini Motivasi-motivasi mereka Semangat mereka untuk terus kekal bekerja tu Memang memberi impak yang sangat mendalam Kepada kami yang menguruskan kes ini Alright, terima kasih Puan So uh, kita ada banyak soalan kat situ Saya diberitahu bahawa kita perlu uh, Kita ada tiga round ya eh? dari tiga round of uh, Q&A apa, apa ni uh, dengan panel kita lepas tu baru kita pergi kepada soalan-soalan tu nanti ya. Jadi sekarang saya uh, dah masuk round yang kedua ni ya. Tadi kita dah dapat uh, pengenalan tentang pengalaman uh, apa apa ni pesakit kanser sendiri uh, bagaimana juga uh, pihak swasta deal with the issue dan apakah ada support system yang ada di perkeso. Okay. now sekarang saya kembali kepada puan Rayu. ya. Uh, puan tadi cerita uh, menarik ni dia kata uh, perlu buat decision cepat masa dapat tahu tu kan. Uh, that's not an easy thing to do. Uh, mungkin buat rayu dia biasa buat uh, keputusan yang cepat dan sebagainya. Jadi nak mengadaptasi perubahan dengan pekerjaan dan rawatan dan sebagainya kan. Jadi how do how do people make the right decision in the fastest possible because of the demand yang timbul tiba-tiba itu. -tiba. Bagaimana pengalaman puan dekat situ? Okay, oh, yeah, thank you Dr. Mazlan. Ah, oh, that's a very hard question. <laughs> how do you make the fast decision kan? uh, telah sometimes kita uh, uh, saya saya pakai my case dulu ya dan saya pakai case saya lah uh, in my case saya banyak berdoa kepada Allah Taala waktu itu uh, I was in a very uh, uh, kata very tight, tight, tight position I don't want to make a decision actually honestly I don't want to make a decision so I don't saya berdoa kepada Allah Taala kata let someone else make decision on my behalf that was my prayer that was my prayer So when we went to see the doctor, um, I was not sure whether to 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 make which which direction to go. But my husband out of sudden made the decision on my behalf. Dia yang kata, doktor, proceed. That's what you plan. So he made decision for me. Alhamdulillah. And then when the doctor asked me, I said, then since then since in the case, doctor kata, I will proceed. So it was in my case, Alhamdulillah. So, but there are cases bila kita kan, kita can work kan, kita pun jadi juga buat lawatan, berjumpa dengan patient dan sebagainya kan. So, uh, there are times when family tak support ya. Yeah? di atas bantuan support. Dan a case whereby the masa tu saya ingat saya ke hospital, uh, saya tengah nak tunggu uh, saya punya turn kan. Suddenly lagi, this nurse come to me, oh puan saya tak tahu puan tadi ada, saya nak panggil puan masuk, saya kata saya datang puan tolong support this patient. Then kenapa? The husband doesn't want to allow the patient to go for treatment. Uh, itulah antara kes-kes dia lah di mana. So, bila tak boleh buat decision fast, so you can prolong lagi dia, the, the disease kan. Uh, so, and then um, same thing juga masa saya punya, saya punya uh, anak saya sakit kan. Kali kedua. So, dia lain tau, bila you sendiri, it's easy because it's your body, it's yourself tau uh, involve yourself is another person someone is under you punya you punya you punya pejabat and the first thing that come to your mind is that where did i go wrong where did i go wrong i jaga nak kenapa tak nampak ni Why tak detect daripada awal so those questions will come to your mind apa i buat saya tak rasa yang anak saya sakit it took so long because this is very slow growth your tumor kan so then then you got to make decision kata daripada saya daripada 5 bulan saya di, klinik kerajaan waktu tu saya cuba mencari punca-punca kenapa dia tiba loss weight sebagainya so, there was no decision made they um, so that's where i made the decision I call out, saya kata kita perlukan orang klinik kita yang, yang, yang yang boleh juga bantu kita. So I call my friend, I ask my friend, can you help me find a doctor who can diagnose my son? But it was in private sector again. Saya kata, so, you, bila kita pergi pada government atau private sector, it comes back to money. Do we have the money to finance the next step? So alhamdulillah, saya ada insurance to cover. So when I go to private hospital, they say, okay, tapa, we we'll do full diagnosis for your son. So I have to go all through all this uh, nearly two weeks of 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 uh, diagnosis. dua two hospital. Satu di ABC Nasha, satu lagi di Sunway Sunway ini. So these two weeks cost uh, insurance coverage dalam nearly 34k. Uh, Then like, when you want to make a fast decision, you want to get a fast result, you need to have some kind of backup. Try to say lah. Sebab kata government kita ada all the facilities, tapi government dia agak lambat. Kes pada prosedur here, prosedur B, prosedur C, if a doctor, doktor nak pakar, pakar rupa pakai lain pula, if a pakar lain sebab uh, hospital kita pun ada ada pakar yang berbeza-beza kan. Uh, that's how. So Alhamdulillah Allah bantu saya, saya dapat rakan-rakan yang bantu saya bawa pada anak saya yang pada uh, pada hospital tu. Once diagnosed hospital, out budget decision to make. You want to proceed with the government? Uh, you want to proceed uh, with this hospital? which is cost more money, or you want to go back to government? They gave me the option. I am very It's very good. The open up. Do you want to refer to the hospital government? But you are government servant. Then again, so I said okay. I would like to refer back. So but it's very costly. For the next round of treatment, it will cost uh alarm uh thirty four just, just just the drug is the twelve thousand multiplied by five times So so I went back to IKN. So I was referred back to this so right back to back to IKN. Di IKN dia dia buat uh, because uh, then my my other doctors kata kata ayo why don't you go back to government because government dia ada uh, group of doctors where they have a discussion among all the pakar-pakar and they can help you to to make decision which treatment is the best for your son. So, so I went back and the doctor so IKN pun buat buat buat, buat conference on do other discussion among doctor daripada HPJ atau daripada IKN doctor daripada Selayang hati so based on their discussion their conference that's where they decide okay first round is treatment is um the surgery hantar ke Selayang dulu next one is onco balik ke IKN balik next time same time dia juga kena buat banding uh, bending dekat ni sorry, dekat, dekat bahagian perut pula so there were, were multiple uh, hospitals involved in treating my son the advantage of having a government hospital is that they can collaborate among hospital to assist your son. Cuma terkata lah cuma in government dia punya halangan adalah uh, bila ia melibatkan uh, uh, budget, budget duit yeah. ya. So bila treatment tu adalah melibatkan satu kos yang tertentu macam baru ni, saya boleh dapat 20% per hospital untuk treat my son to another level treatment. Again dia memerlukan kos yang tinggi. Jadi government kena mohon pula pada JPA, saya government, uh, saya kena mohon pada JPA. Jadi so, kemudian JPA untuk kelulusan, jika diluluskan oleh JPA dengan budget tersebut, boleh, tersebut, tersebut, boleh dilaksanakan to my son. So different kan? government tak macam dulu dia okay tak ada. Bila dia certain treatment tu tidak ada dalam standard government procedure, dia juga kena mohon pada JP, JP kena luluskan, barulah boleh uh, buat treatment tersebut. So, um, uh, so, so dia baru nak apply to government. So if, they say that if we want to proceed early, what is the backup kan? Do we have insurance? Then saya so, kata, yes, I have insurance. So again, mungkin saya kena guna insurance dulu. Okay, bila guna insurance, barulah uh, lulus. lulus. Government take around 3 to 4 months. And you know, cancer cannot wait, kan? Bila cancer cannot wait. You have to proceed. have to proceed. Again, decision. What is my decision? I said that. Yes, proceed. Proceed. Sebab saya fikir nyawa. Anak saya kan. So, uh, my decision was that okay, proceed jawatan and saya pun, dia they, they sebagainya lah. That when it comes to the in term of treatment. In term of pula like, kita sebagai kita ya, eh, bila saya uh, sebagai pesakit, it's easy because sekelah government ada. Like, okay, you cuti tahun, tahun Bila anak you sakit, Sekelah hmm. takkan tinggi cuti panjang ya, tak macam tu, ya. So, so saya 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 saya, saya okay. What is the moment my son masuk nak kena treatment nak pergi hospital? So we have to think it's going to be a minor or major surgery. If it's major surgery, again it's going to take quite some time. Your cuti is limited. So what are the options that we have in government kan? So kena fikir benda tu. So mula lagi refer kat GO balik, refer balik kat orang-orang pakar, -orang HR balik. Macam mana saya nak go through the process? So saya say okay, first thing you kena have, you kena apply cuti bergaji gaji dulu kan so sebab gaji dikira berdasarkan bilangan service of you bilangan service uh, stout, stout, uh, how many years of service that you have so saya so, kena apply cuti suruh gaji dulu okey habiskan cuti dulu MC dulu uh, cuti Then apply cuti suruh gaji cuti pula kena ada limit kan setahun kita cuti 20 tahun kita kena ada reserve uh, average cuti for government is 30 days per year so, so kita kena ada balance dalam 2.5 every month apa month kurang. So kalau you nak cuti daripada bulan 5 you, yang mana ada lagi 7 months of service lagi tu, you kena you kena simpan cuti tu. Uh, you mesti cuti tu simpan tak boleh pakai. Ah, sebab dia kata takut nanti nak tolak ke, dia nak, dia nak revert balik ke macam mana ke, dia kena simpan. So, apply cuti sebagai gaji. So, I had to apply for one and a half months of uh, cuti sebagai gaji lah sebab uh, at my hand, my son had a few uh, relapse lah kat jatuh sendiri tu lah. So, again, okay, kita, um, bila kita kena sesuatu uh, macam cancer ni, dia banyak not just in term of apa juga decision making kita kata lah ya, bila you sakit dia are limitations to what you punya apa yang mampu you nak buat like tadi kata memang kita ada limitation dia contoh macam sekarang you tak kalau dulu you boleh kerja uh, orang kata apa extra time not, always not travelling pun tak ada masalah the moment you being diagnosed as a cancer, you keluar you dah you cuti setahun you untuk kerja balik semangat tu kuat semangat nak gitu macam tak nak buat tapi your body is starting to have some side of the your body is going to show oh no you cannot do this Ah uh, kan, you semangat tu kuat nak buat macam macam cukup tahun kan, boleh kerja boleh semangat terlalu cepat nak nak buat kerja. Tapi you punya body you ada limitation dah. Ini tak boleh, ini tak boleh, ini tak boleh kan. That's why you need sokongan pada again your office, your office mate, your bosses to actually uh, bantu you. So you kena uh, kata apa you kena sifat terbuka. You kena bercerita dengan your bosses, bercerita dengan your colleagues so that they all faham your situation. Kalau so, kita tak bercerita contoh um, contoh macam my case uh, sebab saya ni uh, cadre post. Saya adalah sebenarnya di di di, di JKR di Putra tapi saya di saya di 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 uh, di arahkan mengisi kosongan di, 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 agensi lain. Jadi jika tak tahu yang saya sedang menghadapi ketika momen dengan anak saya eh uh, so they thought that I that have I have accounted that. Tengah-tengah saya jaga anak saya di hospital, I got a pink form to be transferred. Uh, so imagine dengan keadaan kita, kita nak ada sakit kita nak kena transfer semua kan so so biasa kena report duty saya kena transfer jadi I report duty balik to a specific sebab gaji I have to be transferred to another department back to KL and masa ni saya treatment in IKN Uh, so so saya dah berbelah bagi should i should i go or should i not go should i go should i not go that's how your bosses will come and tell you you think first kan macam mana kan so kalau you nak stay i will sokong you kan so alhamdulillah i got a very good boss kata okay ayu if you stay you want to stay tulis surat i can sokong you to stay because this is nearer to the hospital and our nature of work is more flexible for you to take care of your son because Abang uh, been kerja saya hampir single sekarang every week saya kena pergi hospital either i can or selayang sometimes in one week dua kali saya kena pergi So sometimes the amount 4 jam tu tak cukup. So saya kena oleh uh, Allah saya dah uh, tak tak cuti uh, dah. Can not allow cuti. The MC pun tak fair tu ada staff. So saya kena be flexible. So that's how your friends and my friends are very uh, my colleagues also very very uh, very very, sporting. They can, okay, Kak Yu, proceed if your if your treatment your jaga anak you. We will cover for you. Uh, so, the, so doa sangat penting. So biar you doa banyak insyaAllah, Alhamdulillah. There be people who have very strong and positive uh, vibes be around you. They will be there to support you. Same thing with family juga. Sometimes your family juga kena juga be supporting. Sebab so, you in condition where yourself is not healthy. Nak uh, jaga lagi the same time kan. Okay? Kerjaya lagi-lagi. So you have to be strong and you have to show that uh, to your son who is sick that Uh, that you are, uh, you can also be like me if you have to be, but you have to be uh, whatever, kena, kena recover well, kena be positive and have to be doa banyak, doa Allah bantu kita. Syak wow, bayang. wow, tak, tak ramai yang <laughs> boleh. <laughs> okay, uh, saya teruskan pada Datin. Kita ada isu contohnya tadi, uh, um, clear cut kalau um, apa ni pesakit tu sendiri adalah merupakan pekerjaan syarikat kan uh, itu clear cut tapi ada juga hal-hal yang lebih daripada itu kalau dia menjaga anak dan sebagainya jadi saya minta uh, Datin uh, elaborate lebih panjang bagaimanakah uh, company boleh membantu kakitangan uh, dalam keadaan-keadaan sedemikian dipersilakan okay, baik Dr Masdan uh, sebelum tu ya uh, saya just nak berkongsi semasa saya di UPM saya ada buat satu research Uh, actually it was under uh kita, meng, uh, kita mengkaji tentang uh, breast cancer survivor yang berkerjaya And I, I did a study on one of, one of the study, saya melihat kepada the work engagement eh, mana work engagement ni semangat untuk bekerja ni Saya bandingkan dengan kumpulan, saya ada kumpulan uh, cancer survivor dan juga uh, Pekerja yang, yang tidak mempunyai cancer Dan saya mendapati uh, cancer survivor yang berkerjaya mempunyai semangat kerja Work engagement that is much more higher <laughs> much more higher than someone who is actually doesn't have cancer. Hmm. That is empirical finding saya semasa itu. Ya, yeah, so memang uh, that's why uh, when I am you know bila saya bekerja ya, saya memang uh, as much as possible being in HR. Saya rasa a uh, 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 professional HR ini memainkan sangat peranan yang sangat penting especially in private sector untuk memberi sokongan sebab macam saya kata, in private sector ni uh, it really depends on the organization sama ada to what extent sokongan nak diberi. Uh, kalau saya lihat di sini, uh, for for cancer survivor, for for pekerja yang punya kanser, contohnya, uh, kita sebagai uh, macam saya di HR, uh, we, I think we should give emotional support. Yeah, emotional support bagi the assurance yang you know yang yang uh, company as much as possible akan membantu of course company ni ada limitation lah sebab it's an organization kan kita datang pun untuk bekerja uh, tapi selalunya saya memang akan uh, manage the expectation uh, saya akan uh, akan maklumkan apa yang yang company boleh bantu uh, apa yang yang you know where uh, you know where we can support dan apa lagi yang yang kita uh, apa lagi yang mereka perlukan sebab di syarikat ni kita memang ada policy tapi sometimes we have to make certain exception kepada policy ni. So this is when uh, I think discretion plays a very important role. So I think that uh, itu satu ya yang yang sokongan yang kita boleh beri. Uh, tapi having said that tapi kita janganlah pula kita kadang-kadang kan uh, bagi tips inilah itulah you know we actually we are not expert eh ya? kata sepatutnya buat inilah buat itulah kan i don't think uh, kita uh, in the company in hr for example we should go i mean we should cross the line itu kita punya red line lah kita jangan cross that so actually uh, what we can do is providing emotional support in terms of showing care understanding and what uh, the kind of help that organisation can offer itu itu pertama uh, yang kedua uh, adalah instrumental support Instrumental support ni dari segi uh, kita maklumkan, okey dari segi contohnya, uh, what what kind of accommodations do you need? For example, let's see, okay, because uh, uh, macam contoh yang yang we had was uh, yang kes kami ni, uh, was uh, he had to be kan so okey dia technician, so ada benda yang dia tak boleh buat, uh, yeah, uh, dan sakit kan? I was uh, I was uh, dia uh, beliau maklumkan sakit ni liver cancer cancel ni, so uh, so dia dia akan perlu rehat yang lama, for example, eh? so kita beri. We provide the accommodation jadi tak boleh ambil benda-benda berat dan sebagainya so kita tak berilah dia tugas-tugas ni so uh, this kind of accommodation is very important uh, dan saya lihat uh, apa ni rakan sekerja ya sokongan rakan sekerja pun sangat penting rakan sekerja di sekeliling ya untuk membantu uh, meringankan uh, you know i mean uh, penderitaan yang yang dialami uh, yeah. so that is the kind of accommodation satu lagi uh, dari segi uh, juga kita sebagai HR we have to also provide uh, maklumkan kepada mereka apa yang hak-hak uh, mereka Kan contohnya macam okay, you can take uh, this amount of leave, uh, this is your hospitalisation. Okay, kalau you cuti, so at least dia dia, dia lega lah. Eh, sedang, uh, you know, being, I mean kita bila kita tahu kita ada kanser kan, macam tadi kata Puan Norayu eh, you know, you know, it's it's a, you know, kita, you know, it's it's a, you know, it's a apa nak kata uh, sesuatu yang yang you know you have to you know hold grip lah ya yeah? maknanya bit that information ya kan? so so kita ni as majikan ni i mean uh, in hr ni kita maklumkan sebab selalunya lah yang saya lihat pekerja ni dia dia you know dia dia tak begitu menitik beratkan benefit ni sehinggalah dia perlukan benefit ni. So pekerja pun dia tak tahu pun semua kan. Macam tadi kata puan Raika barulah nak tengok GM That's natural. So instead of pekerja itu sendiri ya adalah dia perlu menghadapi situasi sakit dia, treatment dia kan. So kita boleh mengurangkan beban dia dengan Memaklumkan apa yang company ada, contohnya cuti begini Okay, this is your hospitalization leave, okay if you go on uh, You know, if you uh, masih lagi uh, you know, uh, tak boleh bekerja, then we can go on Yang yeah, macam saya kata tadi, the long term, uh, prolonged illness punya uh, Apa ni, benefit, uh, you can get 3 months full pay, half pay And then uh, you know, and then the the no pay yeah, No pay with guaranteed job eh, bermakna Kalau you, you know, we guarantee the job and then you, you go on a no, a no pay leave So maklumat-maklumat ini kita bantu maklumkan Selain itu macam, you know, macam contohnya macam in in our place we have this insurance. Kita ada insurance yang kita cover kepada pekerja yang kita we call it as group term life. Tapi dalam group term life ni dia ada they call it the group what is it group group dread disease. Bermakna ada ada 36 illness they call it as dread disease yang mana term life ni upon death akan dapat akan dapat waris akan dapat insurance ya. Tapi kalau seseorang pekerja has been diagnosed with 36 dread disease a cancer is one of it so pekerja ini layak mendapat juga pampasan insurance this is a company yang yang cover eh dia bukannya satu yang wajib macam socso eh ini company cover is an optional so kita maklumkanlah so mana kita bantu because Ya, yeah, cancer treatment is costly. So kita bantu sekurang-kurangnya dengan adanya uh, bantuan kewangan from insurance ni. For in our company, we um, pekerja layak mendapat sampai maximum up to 12 months salary. Eh, sekiranya if they are diagnosed with uh, with uh, cancer. Eh. So kita bantu mereka untuk dapatkan ni daripada insurance. Because these are all company yang buat, bukan pekerja. These are all company. Nah, kalau macam sokso dan sebagainya, uh, pekerja boleh buat sendiri. Ini company sokong. Tapi yang untuk insurance, insurance syarikat ni syarikat yang kena buat dan selain itu okay, macam saya kata kita ni tak kita bukan pakar tapi uh, you know i mean uh, kita juga probably kita ada rakan-rakan Uh, kita contohnya macam in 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 my case ya uh, since i know can work kan saya rujuk dia saya rujuk wife dia ya kepada can work untuk dia dapatkan sokongan-sokongan yang uh, you know yang uh, i mean a group support ya yang lebih baik uh, so that's something yang organisation boleh buat juga and then kita juga dapatkan maklumat daripada sokso apa yang you know apa yang pekerja boleh uh, you know apa apa bantuan-bantuan yang diberi pada pekerja and then we have industrial nurse also and then we can also refer to our nurse as well for certain support dan sebagainya so Okey selain itu uh, what I see macam sekarang ni with covid yang kita nampak uh, the openness of working from home. Nah, semasa zaman saya masa when we, we dealt with the case before we didn't have that situation. Of course work from home ni dia tak sesuai untuk semua. Tapi ada setengah uh, pekerjaan yang mana kita boleh sesu sesuai ya untuk uh, mereka bekerja di rumah ya. So mungkin kalau dah sampai ke peringkat kalau sekiranya mereka masih boleh bekerja uh, from home kita juga boleh tawarkan ya uh, option untuk mereka bekerja dari rumah ataupun flexi hour ataupun half day work ya yeah? of course with a with a pay card lah yeah. half day work ya yeah? these are all something yang kita boleh bincang runding dan kita boleh uh, you know provide the best support uh, for an organisation Untuk buat untuk case yang mana yang melibatkan uh, family pula yeah? ya মানে sebagai caregiver ya yeah? macam contohnya you know the wife uh, husband uh, Sakit kanser wife what do we do of course kita bagi dia Flexi hour uh, i always you know i mean ajak dia jumpa di datang office kan nanti saya panggil sembang dengan dia you know i mean you know just you know maknanya to show that uh, i mean Uh, you know I mean kita we we kita willing to hear ya yeah, uh, luahan dia ya yeah. uh, and then kita provide flexi hour dia boleh masuk lambat because dia nak dia nak settle urusan anak urusan husband ya yeah. so this kind of accommodation juga kita boleh buat untuk untuk uh, ahli keluarga uh, selain itu macam other things yang yang we can do macam let's say, you know this is uh, uh, I mean macam you know sometimes our club ya yeah. club ada ada buat uh, you know ada buat kutipan kutipan derma ya yeah. and then macam di tempat saya ni kita ada pekerja boleh ambil loan So kes-kes yang melibatkan pekerja yang sakit, usually kita akan reduce the loan amount, the installment amount ataupun sometimes ada masa yang dia perlukan rawatan, dia perlukan wang, kita akan stop the loan because kita bukan bank kan. Eh? So we can actually stop the installment for a certain months and then continue bila dia, dia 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 baik, dia baik pulih semula. Kami kan untuk give advance ya yeah. of course ini semua kena ada agreement dan sebagainya kalau perlukan sokongan dari segi kewangan lah ya yeah. so these are basically uh, apa yang yang syarikat boleh buat ya yeah, beyond just giving the macam saya kata tadi the mcn hospitalization leave ya yeah. sebab uh, saya rasa penting ya yeah, uh, sokongan ini uh, patut kita beri ya yeah, uh, kepada uh, pesakit kanser ini. wow um terima kasih datin jadi um kalau lah semua majikan macam ada HR macam dati ni alhamdulillah jugaklah kan. saya teringat ya ni cerita saya sendirilah. Um saya pernah jadi CEO sebuah syarikat GLC dan salah seorang daripada apa apa ni uh, petugas kami dia staff contract. Um jadi dia contract pun ikut project. Kalau ada project adalah dia dengan kita. Tapi tiba-tiba dia didiagnose uh, cancer. Um dan dia yes, sebagai orang yang terlibat dengan can work. Jadi kita uh, banyak-banyak uh, hal Allah pun uji kita juga lah Sebagai kenal kau menjadi majikan Apa yang kau kau buat kan Jadi um, Itu yang penting tu ialah Understanding dan emotional support But as CEO oh, I can decide So kita kasihlah juga Extend kan dia punya projek tu Supaya sekurang-kurangnya kita dapat cover dia Semasa dia uh, sakit ya, kan? Kita tak memulak dah lah dia sakit Kita berhentikan projek tersebut Langsung dia tak ada income Dia terumah ambil dan sebagainya Jadi Keprihatinan uh, pihak majikan tu sangat penting Kita mungkin uh, can work, Kena buat ni juga untuk HR-HR ni ya ha? untuk HR syarikat uh, tentang bagaimana uh, menghadapi uh, keadaan dan menjaga keadaan apa ni ke, uh, keran kesihatan pekerja dengan lebih komprehensif lagi. Dan kita dapat kita dah tahu banyak cerita-cerita macam ni because orang yang kita tahu orang yang kena kanser ni dia perlukan emotional support. Dia perlukan uh, understanding bukan saja pada orang keliling dia tapi majikan juga. Ha, dan kebanyakan majikan ni brutal juga kadang-kadang ni juga tu yang kita nak pergi kepada ha, Puan Norlipa pekeso ni. Uh, ada yang majikan mungkin ada cerita uh, ke risiko diberhentikan kerja dan sebagainya jadi bagaimana buat uh, apa daripada membantu pesakit-pesakit uh, yang berhadapan dalam keadaan yang sedemikian mm -hmm. okey doktor masukkan ah uh, ialah bila kita cakap pasal risiko untuk diberhentikan kerja dan sebagainya saya rasa bukan hanya terdedah kepada pesakit kanser Saya rasa mungkin kepada mana-mana pekerja yang mengalami isu bila uh, upaya penyakit dan sebagainya di tempat kerja juga mungkin akan mula bimbang ya? bila, especially bila dah cuti sakit uh, uh, berpanjangan dan juga mungkin ada juga, mungkin dari sudut sokongan majikan itu sendiri yang uh, bila kita dalam MC dan sebagainya, attached dengan uh, pegawai atau ataupun pegawai HR dan sebagainya, semakin kurang dan sebagainya so dalam kelamaan mungkin kita pun rasa bimbang adakah kita masih lagi diperlukan di majikan ataupun tidak so of course risiko risiko itu memang adalah kepada mereka yang mengalami hilang upaya dan uh, sebenarnya uh, di perkesos sendiri di bawah program Return to Work uh, apa hasrat dan juga matlamat kita adalah membantu mereka yang uh, ada potensi, ada motivasi untuk kembali bekerja untuk kembali semula bekerja dan of course bila kita nak kata kembali bekerja tu. Kepada mereka yang ada hilang upaya ni kita nampak macam mudah Tapi sebenarnya mungkin cabaran-cabaran uh, dia nak kembali bekerja Kita ya. tengok dalam chat pun ada yang maklumkan uh, Selepas kanser keadaan kesihatan merosot Masih boleh bekerja tapi masih lagi ada sakit dan sebagainya So saya rasa banyak je majikan, banyak majikan di Malaysia ini yang sebenarnya Willing, uh, bersedia untuk menerima uh, pekerja yang uh, mengalami kanser Ataupun mana-mana hilang upaya cuma isunya mereka mungkin tidak tahu bagaimana nak menguruskan mereka ini atau bagaimana nak memberikan penyesuaian kerja apakah mungkin nak duty apakah yang sesuai kerja apakah yang sesuai untuk diberikan kepada mereka ini so di bawah program uh, return to work itu sendiri kita ada hierarchy of return to work ya yeah, kita ada hierarchy untuk kembalikan seseorang itu yang mana orang bit sure sebagai so di bawah program return to work kalau katalah tak boleh balik kerja pada same job same employer kita akan tengok sama ada hierarchy dia boleh balik kerja pada similar job same employer ataupun tidak Okay, so kalau katalah uh, kita dah cuba beberapa uh, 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 kata, uh, transition, work transition dan sebagainya Mungkin similar job pun kita rasa tidak sesuai Dan kita akan go to different job at the same employer Okay, dan kalau katalah semua usaha kita dah cuba untuk uh, padankan kerja dan sebagainya Di department ni tak sesuai, mungkin di jawatan baru ni tak sesuai dan sebagainya Because of masalah kesihatan yang dialami Then kita akan serahkan balik semula pada pihak majikan dan juga pekerjalah Sama ada adakah keputusannya untuk uh, mungkin untuk dikekalkan bekerja ataupun pembahagian kerja Okay. dan kalau sekiranya berlaku kuasa uh, kita harapkan majikan dapat terus terkesetaukan pekerja tapi mungkin bergantung kepada industri juga Ada industri yang mana memang uh, ada uh, mungkin pekerja itu uh, memerlukan high physical demand dan sebagainya menyebabkan sukar untuk dikekalkan bekerja di majikan tersebut sekiranya pekerja ataupun OB orang berisunya pekerja so, itu masih lagi ada uh, keupayaan dan masih lagi ada motivasi untuk kembali bekerja kita akan buat pencarian pekerjaan di majikan yang baru Okay. So, maksudnya bukan uh, berhenti kerja saja kita dah tak ambil kes Kerana uh, kita akan tengok juga potensi selepas itu Kalau sekiranya dia masih lagi ada potensi untuk kembali bekerja Mungkin okay, so akan bantu untuk pencarian pekerjaan di majikan yang baru Di mana kita ada perkhidmatan pekerjaan Ataupun terpanggil uh, job seeking lah pencarian pekerjaan Kita padankan uh, background latar belakang pekerjaan terdahulu Pendidikan terdahulu untuk cari pekerjaan yang baru Dan hierarki yang terakhir, kalau tak selepas kita dah cuba Untuk different employer pula Hierarki yang terakhir adalah self-employed maksudnya kalau katalah masih lagi tidak boleh mencari pekerjaan ataupun kekal bekerja di uh, pekerjaan di majikan yang baru kita akan bantu pula untuk bekerja sendiri Okay, so boleh nampak dekat hire kit situlah di mana uh, kita cuba sebaik mungkin untuk kekalkan ataupun uh, memberi uh, penyesuaian yang terbaik untuk pekerja yang uh, mengalami kanser ini uh, dengan input-input uh, yang kita terima daripada pihak doktor yang merawat daripada mungkin uh, pihak uh, pasukan uh, rehabilitasi yang merawat dan sebagainya dalam nak menentukan apa pekerjaan yang sesuai dan satu lagi sebenarnya sebelum kita sebut pasal pengertian kerja tu kan Dr. Mazlan kan di bawah program return to work ni juga dalam kita nak menentukan apa penyesuaian kerja yang sesuai satu perkara yang selalu kita akan buat dahulu adalah kita panggil functional capacity evaluation atau kita panggil FCE lah uh, dia uh, adalah ben satu bentuk penilaian yang dilakukan oleh doktor yang merawat selalunya uh, pakar rehabilitasi ataupun uh, pegawai pemulihan hajar kerja yang mana dia akan padankan apakah tahap uh, keupayaan pekerja semasa dan apakah uh, pekerjaan, job task dia yang perlu dilakukan so dekat situ dia akan matchkanlah adakah uh, keupayaannya match ataupun tidak dengan keupayaan di tempat kerja so kalau katalah daripada, katalah ada, dia ada 5 task kan? mungkin daripada 5 task tu, berdasarkan penilaian yang dia buat dia hanya boleh buat 2 task, ya? hanya boleh buat 2 task so mungkin 3 task lagi tu yang kita akan bincangkan uh, apakah jenis-jenis kerja-kerja -jenis, uh, yang boleh dibuat bagi menampung keseluruhan kerjanya yang seperti terdahulu Okay. kenapa sampai tahap itu terbantu adalah kerana kita pun bimbang kalau kadang-kadang bila dimajikan of course kita nak satu environment yang harmoni ya. Yeah. Win-win situation kepada pihak majikan dan juga pihak pekerja. Ya, yeah. di mana uh, kalau katalah uh, pekerja itu uh, uh, bekerja dan mendapat uh, bekerja seperti gaji yang terdahulu adalah setimpal lah dengan apa yang dilakukan dan juga tahap keupayaannya. So that's why bantuan-bantuan uh, penyesuaian kerja tersebut kita lakukan supaya bagi memastikan uh, pesakit itu Uh, dapat terus uh, bekal bekerja lah. Okay. Dan uh, kalau katalah sampai ke tahap peringkat di mana majikan memang terpaksa memberhentikan pekerja. Eh. Bila kita dah cuba pelbagai usaha untuk kekalkan pekerja dan sebagainya tapi mungkin faktor-faktor uh, yang seperti saya sebutkan tadi mungkin risiko kerja ataupun uh, tahap upaya sendiri yang mengekang daripada untuk terus kekal bekerja uh, kita sebenarnya kita ada juga bantuan yang kita berikan kepada mereka ataupun pekerja yang diberhentikan kerja. Ya. Kalau uh, macam tadi saya ada, sebut ada, Kita ada tiga akta ya. Akta kesosial Sosial Pekerja Dan akta Sistem Insurans Pekerjaan Dan juga akta kesosial Sosial Pekerjaan sendiri Sebenarnya so, di bawah akta Sistem Insurans Pekerjaan SIP uh, namanya uh, Kita bantu kepada pekerja yang uh, Diberhentikan kerja atas beberapa sebab lah. Sama ada BSS, MSS uh, Pemberhentian kerja akibat masalah kesihatan dan sebagainya Jadi so, kalau berlaku pemberhentian kerja sebegitu Mereka juga yang mana, uh, memang mencarum di bawah SIP juga Layak mendapat beberapa faedah di bawah pergesu yang antaranya faedah kewangan, uh, allow mencari pekerjaan di mana uh, elau kerja dan juga elau mencari pekerjaan sekiranya dia bermotivasi untuk kembali semula bekerja. Okay. Dan yang keduanya adalah perkhidmatan pekerjaan. Ya, bukan sahaja kita bantu dari sudut kewangan tapi juga dari sudut dia kalau katalah mereka ini masih lagi ingin terus kekal bekerja masih lagi ingin mencari pekerjaan yang baru di bawah perkhidmatan pekerjaan ada kita punya pegawai kita panggil pegawai perkhidmatan pekerjaan yang akan bantu mereka ini untuk cari kerja di majikan yang baru hmm. Okey, alhamdulillah kuat komprehensif uh, tentang support yang diberikan uh, oleh Perkeso eh pada pekerja-pekerja kita. Now, uh, sekarang kita dah habis uh, round kedua. Kita akan pergi pada round ketiga tapi bila saya lihat pada round ketiga punya soalan-soalan yang disediakan untuk saya lah eh. Ya. Saya nampak banyak yang dah di cover dalam kita ber berkomunikasi tadi. Jadi saya rasa saya baik baiklah tengok kepada um, apa tu soalan-soalan QA ni banyak ni eh yeah? dan kita ada lebih kurang uh, berapa ya mungkin uh, 40 minit ke setengah jam ke 40 minit lagi Jadi saya pergi kepada soalan ni yang juga berkaitan juga dengan uh, round yang ketiga ni saya harap uh, cik cik Aida tak marah saya ya yeah? <laughs> round ketiga tu saya tengok tadi jawapan-jawapannya banyak dah diberikan okey sekarang kita pergi kepada uh, soalan-soalan ya yeah? um banyak juga yang diterangkan tadi yeah? antaranya saya baca kena -kena saja apa khaban tuan bekeso dah diberikan nah, jawapannya boleh tak terangkan berkenaan pencen ilat syarat-syarat dan pun dah diterangkan juga ya yeah? um uh, uh, saya bekerja di badan berkanun sebagai pekerja kontrak cuti mc uh, setahun hanya 24 hari selebihnya tolak gaji walaupun saya dapat mc tetap kena bekerja apakah solution bagi kes saya jadi saya pergi pada puan daripada keso kalau nak nak jawab secara am uh, dua dua soalan yang pertama dan uh, dengan soalan yang ketiga ni juga mm -hmm. okey untuk saya pergi pada soalan yang pertama itulah kot kan uh, walaupun kita dah sentuh tadi mungkin uh, saya bagi secara briefly lah ya berkaitan dengan apakah bantuan perkeso kepada pesakit kanser dan juga berkaitan dengan pencik ilat tadi ya. Uh, seperti yang saya maklumkan tadi uh, untuk pesakit-pesakit kanser uh, sekiranya ingin membuat tuntutan di bawah perkeso perlu buat tuntutan di bawah skim keilatan. Yang skim keilatan ni apakah syarat-syaratnya? Dia perlu ada minima 12 bulan caruman, usia 60 tahun ke bawah dan juga ada masalah kesihatan lah ya dan membuat tuntutan itu sepatutnya memang tuntutan untuk pencik ilat dia tak sama dengan pencari kerja kerana pencari kerja tuntutannya dibuat oleh pihak majikan tapi untuk ilat ini perlu dibuat oleh pihak pencik uh, kerja ataupun orang beriksurasi sendiri tapi kebiasaannya mana-mana majikan yang dah tahu prosedur dan sebagainya of course mereka pun akan membantu pekerja ini untuk uh, menghantar orang permohonan dan sebagainya lah dan bantuan-bantuan uh, sebenarnya di bawah skim ilat sebenarnya banyak ya uh, kita ada uh, faedah uh, bagi pencin ilat sekiranya mereka ini disahkan ilat mereka akan dapat pencin ilat uh, yang kedua adalah pencin penakat kepada penerima uh, pesakit kanser yang telah disahkan ilat penerima pencin ilat yang uh, telah meninggal dunia juga warisnya akan mendapat pencin nakat pencen daripada uh, maksudnya amount of pencen yang diterima oleh penerima pencen itu akan diwariskan kepada dia punya ya. dan yang ketiganya ada juga kita beri faedah pengurusan mayat uh, dari sudut yang lain kita ada juga beri kemudahan pemulihan jasmani dan juga vocational yang seperti yang kita sebutkan tadi berkaitan dengan program uh, return to work dan sebagainya dan satu sahaja yang kita tak uh, kata cover di bawah ilat adalah faedah perubatan yang membezakan antara skim bencana kerja dan skim keelatan adalah faedah perubatan. Kerana di bawah skim bencana kerja, kita cover untuk faedah perubatan, faedah MC, maksudnya hilang upaya sementara. Tapi di bawah skim keilatan, kita tidak cover untuk bayaran MC dan juga faedah perubatan. Okey. Okay. Hmm. Um, kalau yang pewarisan pencen tu sampai berapa lama ya, Puan? Uh, sampai ke akhir hayat waris sebutlah contoh macam katalah suaminya menerima pencik ilat, suaminya meninggal, akan diberikan kepada isteri, isteri akan terima sehingga akhir hayat beliau lah. Hmm. Jadi saya harap uh, penerangan sebut dapat uh, membantu pemahaman kita tentang um, bagaimana perkeso membantu pesakit kanser. Ya? Itu tadi uh, tiga soalan daripada Puan Siti Hajar Zanul Abidin. Now ada daripada Izan Iskandar. Puan Nur binti Buang seorang ibu yang kuat semangat. Oi memang sangat. -sangat. Dia tunjuk tangan ni ha. Ha, ha tu dia. Jadi Puan Nur kena buat kursus lah bagaimana nak membantu pesakit, nak membantu caregiver kena memang saya dengar pun aduh memang sangat-sangat kuat semangat puan menghadapi apa yang berhadapan dengan puan tu eh. So tambah lagi sikit puan. Nak dengar cerita personal sikit? Bagaimana keku, gimana kekuatan tu diterima tu? Ah, <laughs> oh, sebab, alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih. Semua tu kita izinkan Allah SWT kan. Uh, saya cuma cerita so far, ada good side je. There are also bad side, doktor. Jangan, <laughs> jangan, jangan, jangan terkeliru, eh? jangan terkeliru. <laughs> okay. uh, sebab kami kaum ni kan, bertukar-tukar jabatan, yeah, selalu, selalu kerap kan. So, there are times when I don't get good boss also the stress I can tell you kita kita punya stress level tu sampai maksimum ada juga When where the boss don't understand you so when the boss don't understand you, they treat you like a normal sama semua equal kan bila dia treat you equal and then at the same time dia tak bagi you peluang kan sebab kita ni sangat kuat mostly cancer survivors are sangat sangat kuat they want to, to do their very best but there are times when the body has limitation dia akan drop suddenly you kerja-kerja tiba-tiba suddenly you, you pergi MC so orang cakap eh just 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 yes hari semalam kan? But hmm. the body collapse by itself. Ha, hmm. itu uh, yang, yang, yang orang kena faham pasal cancer survivors ni. Semangat sangat kuat tapi body dia, dia limitation. Kadang-kadang dia, dia dia drive everyday, dia tak sedar tangan dia dah lipat di mah, kan? Hmm. tiba-tiba so, je dia sakit badan, tak boleh bangun kan? So orang dia tak boleh ceritakan sebab dia tak ada uh, cancer survivors ni. Dia ada dia punya apa, dia punya um, pride, dia nak to be strong, dia nak orang nampak dia strong juga sebab dia tak nak orang anggap dia macam second class punya apa pekerja sebagainya. Kita semangat macam tu kita nak kita tunjukkan kita pun boleh buat. Itu kita punya kekuatan kita. Sebab kita rasa macam uh, kita tak nak jadi burden untuk orang lain. Uh, itu cancer survivors punya, punya, punya semangat. Begitu kuat. And uh, macam like that. Sebab tu dia boleh dalam sakit dia boleh jaga anak, dalam sakit dia boleh jaga keluarga, sakit dia sebab dia nak show that dia boleh buat dan dia rasa dia selagi dia ada hayat dia yang tertinggal dia nak cuba yang terbaik. Itu yeah. cancer survivors punya punya. Dia. So saya juga pernah dapat surat layang daripada uh, Kelix minta um, saya transferkan keluar sebab Contoh so, saya bertransport kat Depok Membaru kan. So adalah benda, -benda lain-lain. Cerita lain di belakang tu lah yang yang, yang, yang yang melibatkan kenapa mereka nak keluarkan sebab, -sebab saya ni sangat-sangat tegas -sangat dalam bekerja. So surat lain tu sampai mengatakan bahawa uh, sebagai cancer patient saya, uh, saya perlu cuti selalu so tak sesuai bekerja di jabatan tu dan sebagainya. But the good part is that when you when you have good Connection dengan unit HR, they know what kind of person you are, they know you are a performer sebagainya. So they don't not listen to all this kind of rayas sebagainya. That's why kata-kata saya adalah cancer. Kita ni kena uh, ber bersama berkomunikasi dengan kita punya uh, HR, dengan kita punya colleague, so that they know what position you are. So they are ready if anytime when you collapse, you tak jadi macam beban because you dah prepare in advance and there's also a backup for you ah uh, so so kata ini banyak kuatahilah adalah lebih hati -hati doa doa-doa kepada pemerintah berdoa uh, kemudian kita sentiasa berbuat -ber -ber berbuat baik uh, sebab Allah kata bila kita uh, tolong orang lain tentu tak kerja tambah kita juga kemudian melalui cara lain so sentiasa berbuat baik bantu orang lain juga uh, bersedekah selalu no? go out and and and, and uh, do your best in everything that you want to do okay. sebab when you do your best will come back to you also Okay. Ha uh, tu jelas sikit saya cerita. Rata. Kalau nak cerita-cerita lain tu boleh DM ya. Cerita je. Kita <laughs> dekat sini kan. Dia <laughs> uh, sangat sangat uh, apa tu menarik kupasan tentang bagaimana kita uh, menyediakan diri berhadapan dengan uh, segala uh, yang menimpa diri ya, sebagai pesakit dan juga orang yang menjaga pesakit. Ada seorang lagi daripada puan Izan Iskandar ni untuk Datin ya eh, mengenai polisi baru tahun 2023 untuk separation of MC dan hospitalization. Apakah dia juga melibatkan dengan doa apa ni psychoswasta sekali? Um eh uh, ya yeah. uh, itu adalah pindaan ya yeah, kepada akta kerja 1955 yang merangkumi pekerja di sektor swasta. Ah uh, bermakna berkuat kuasa 1 Januari nanti uh, cuti sakit yeah. uh, I have this information ni. Uh, siap ya. Yeah. Uh, kalau kita tengok kalau dibawa bawah akta, akta kerja ni cuti sakit uh, ini ini yang di termaktub dalam akta kerja. Majikan boleh beri sama atau lebih daripada yang tempat tu. Ha hmm. begitu. Ha so uh, maknanya same or more. Dia tak boleh majikan tak boleh bagi less. Ha so a uh, dalam akta kerja a uh, 14 days medical leave untuk pekerja yang bekerja kurang dari 2 tahun, 18 hari untuk pekerja yang telah bekerja berkhidmat selama 2 atau 2 atau lebih sehingga uh, dan kurang daripada 5 tahun dan 22 hari untuk tempoh pekerjaan uh, 5 tahun atau lebih. Okey, this is the minimum. Ha uh, this is the minimum and then on top of that 60 days. So bermula daripada 1 hari bulan Januari 2023 nanti, so semua pekerja uh, uh, swasta uh, yang mana akta pekerja akan terpakai uh, bermakna cuti sakit dan cuti hospitalization ni berbeza. Maknanya kalau katakan pekerja tu dah berkhidmat selama 5 tahun, maka dia mempunyai cuti sakit 22 hari, and on top of that, uh, mempunyai cuti kemasukan what? Sebanyak 60 hari. Hmm. Uh, dan satu lagi mungkin I can share with all of you, uh, akta kerja ni uh, sebelum pindaan, uh, dia agak the, the scope Uh, pemakaian uh, penguatkuasa uh, pemakaian uh, akta kerja ini kepada pekerja yang mempunyai gaji ya eh, 2000 uh, ke bawah 1000 hmm. Thousand below but with the amendment Uh, akta kerja ni dah terbuka kepada semua Bermakna If you are earning You know You are earning 7,000 ke 10,000 ke Akta kerja ni terpakai hmm. uh, Cuma ada certain, certain section Yang ada limitation dia lah eh. So itu uh, forum lain lah eh. Not this forum Cuma I can Apa yang saya maklumkan Apa yang saya ingin kongsikan Akta kerja ni terpakai Even though you are manager Regardless of your income uh, Kalau dulu memang scope dia Limited kepada uh, 2,000 uh, 2,000 ringgit hmm. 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 Okay um, Ini juga boleh Saya rangkumkan sekali kot Untuk soalan Daripada Muhammad Faisal bin Ibrahim ni Mungkin panel-panel boleh berkongsi berapa MC setahun bagi pesakit kanser yang bekerja hmm. dan juga berapa bulan maksimum boleh cuti bergaji penuh untuk pesakit kanser yang bekerja. Hmm. Berapa bulan boleh cuti separuh gaji? Atau ada lagi kaedah lain yang membolehkan pesakit bercuti untuk merawat kanser bagi membolehkan mereka hidup berkualiti. Hmm. Uh, ini tiga-tiga boleh jawab ni Norayu dengan dia punya experience dia lagi dia dapatnya. <laughs> Segala general order saya rasa dia dah dia dah, dia dah, dia dah pergi uh, cari ya. tapi mana-mana uh, yang boleh ni secara uh, sepintas lalulah sebab kita ada banyak lagi soalan. Siapa-siapa uh, yang boleh nak jawab ni mungkin saya sambung sikit because uh, ni sikit je because kalau macam saya kata sektor swasta ni dia memang bergantung kepada polisi syarikat mm -hmm. uh, macam saya uh, terangkan tadi uh, apa yang minimum dah dinyatakan dalam employment act yeah. uh, and then beyond that memang polisi syarikat mm -hmm. uh. So, dia memang bergantung pada politik syarikat. Macam saya kata tadi, kebanyakan from what I know, especially syarikat besar, I come from a big organization, uh, syarikat besar ni kebanyakannya punya policy yang kita panggil sebagai long-term illness policy. Hmm. Uh, yang mana macam tempat saya, it's three months full pay and then half, uh, three months half pay and then lepas tu baru unpaid. Hmm. Ha, so dia akan bergantung kepada uh, polisi syarikat Kalau syarikat uh, tak ada memang unfortunately uh, tak ada lah. Maknanya it will only be based on the MC dan juga hospitalisation ni kalau tak ada. But then uh, then kemudian itu bergantung kepada budi bicara syarikat lah. Ha, mungkin yeah. macam setengah syarikat yang kecil kan dia tak ada SME dia tak ada. But then probably in some cases uh, it depends on discretion. Ya. Yeah. Itu so, Terima kasih. Ada nak tambah? Hmm. Dan... Okay. saya macam ni, um, soalan okay. tentang um, so, how many days kita bercuti kan uh, To me, dia ikut Doctor of cancer and treatment yang nak buat ya. Contoh macam bila kita kena breast cancer, treatment dia agak ekstensif panjang ya. Yeah. Pak dia melibatkan surgery, dia melibatkan kemoterapi, uh, dia melibatkan radioterapi, sepanjang, so, tempoh panjang. Sebab surgery tu nak recover dah dah berapa bulan. Tambah lagi pula dengan apa dengan kita nak buat kemo dah. Katalah kalau six cycles ya. Yeah. Every cycle is three weeks. Six times is like 18 weeks 18 weeks equivalent equivalent like macam dah dekat nearly 5 months kan ha uh, hmm. campur lagi dia terapi pula 16 cycles lagi pula the side effect after that lagi panjang so kalau dia punya treatment quite extensive lama kan so saya tengok perkincian tu yang 1 to 2 years tu sangat-sangat mencukupi Uh, kan? Uh, so katalah kalau kalau uh, minimum 6 month pun tak cukup kalau kalau dia treatment dia panjang. Eh, kalau macam pilih, kalau macam yang punya tarotectomy, uh, dia melibatkan surgery dan iodine. So dia punya uh, tempoh dia pendek pun saya dah boleh pergi kerja balik. Uh, dua bulan, saya dah boleh pergi kerja. Sebab dia tak, apa uh, dia tidak, rawatan dia cuma sek sekalian, dia repeated every 6 month. So terima tu tu months cuti dah cukup dan start kerja balik and after that every time treatment based on what the MC yang yang, yang given by the doctor uh, saya kena isolation for for one week after that saya kena uh, uh, isolation kat ke rumah pula another one week so tu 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 saya mencukupi so macam my son pula post jadi panjang what it, it? dah dah 2 minggu kan tapi treatment dia lah cuma once a month cucuk saja ah uh, so it depends saya Tempoh itu adalah depends on the treatment and depends on the person punya penerimaan terhadap treatment tersebut. Sekiranya itu memerlukan tempoh yang panjang, of course cuti yang panjang diperlukan. Dan sekiranya patient itu mengalami side effect dibantu juga ada cuti yang panjang, maka dia kena pohon cuti yang panjang juga lah. Whether or not the company policy allows it, that is another issue lah, kan? Hmm. Uh. Ya yeah, betul. Okay, so um, saya pergi kepada soalan berikutnya daripada Puan Ida Wati Ishak. Saya pekerja swasta. Sekarang bekerja secara hybrid. Tiga hari return to work dan dua hari work from home. Saya sudah minta surat doktor untuk request work from home sepanjang minggu. HR kata kalau tak datang, hari-hari uh, return to work dah kira not fit to work. Uh, bagaimana ni um, Puan uh, Nurul di uh, perkesuknya view tentang ni? Alright. <coughs> okay. So, uh, seperti soalan Puan Nidawati, ya. Eh, saya rasa ini antara uh, the real case lah. Memang kes yang kebiasaannya memang kita pun diperkeso hadapilah dalam menguruskan mereka yang uh, kita nak bantu untuk kembali semula bekerja. Uh, of course macam saya maklumkan tadi uh, satunya majikan mungkin uh, perlu memahami dengan lebih lanjutlah. Apakah uh, keadaan semasa pekerja tersebut dan apakah uh, penyesuaian kerja yang terbaik untuk pekerja tersebut dan dalam konteks nak menentukan adakah uh, pekerja tersebut sesuai untuk bekerja fully di pejabat ataupun membenukan uh, flexi hours mungkin work from home ataupun flexi hours dan sebagainya diperkeso kita akan memohon pandangan daripada doktor yang merawat. Okay. Kita akan dapatkan uh, pengesahan daripada doktor yang merawat uh, uh, apakah penyesuaian kerja yang terbaik. Adakah pekerja tersebut uh, perlu memerlukan uh, uh, kata bekerja secara work from home sepanjang minggu ataupun beliau boleh, boleh kembali semula bekerja mungkin uh, dengan uh, uh, waktu kerja yang lebih fleksibel contohnya mungkin kalau katalah ialah mungkin nak pergi kerja balik kerja tu bila kita di KL ni banyak jam dan sebagainya kan so mungkin itu pun satu faktor yang menyebabkan keadaan kesihatan dia tidak mampu untuk travel jauh dan sebagainya so ada juga yang di mana kita diperkeso berbincang dengan majikan untuk berikan uh, flexi hour dalam, dalam sudut uh, waktu bekerja itu sendiri mungkin masuk pukul 10 balik jam 4 dan sebagainya. So apa-apa pun dalam nak menentukan uh, penyelesaian kerja yang terbaik, kita akan dapat advice daripada pihak doktor dan kita akan berbincang sebelum dengan pihak majikan. Adakah majikan uh, boleh provide penyesuaian kerja yang sebegitu Dan kita akan dapatkan pandangan daripada pihak uh, pekerja juga lah yang utama ni sekali Bagaimanakah keadaan dia bekerja, kalau sekiranya dia bekerja Sepanjang minggu di office Adakah uh, keadaan dia semakin baik ataupun semakin merosot Ataupun uh, kalau katalah dia bekerja di rumah, performance lebih baik dan sebagainya So kita selalu uh, buat try party discussion lah Antara pekerja, majikan, doktor dan juga pihak semua. Okay, uh, tu uh... dia peni daripada perbincangan lepas tu lepas tu Datin ada nak tambah tak dekat situ? Jadi, saya boleh tambah sikit uh, berkenaan dengan flexi hour ni uh, juga ya ada pindaan akta kerja yang mana berkuat kuasa 1 bulan Januari nanti uh, ada cross uh, ya yang tentang permohonan ya, pekerja boleh memohon untuk uh, aturan kerja flexible kepada majikan hmm. starting from 1st January so ini untuk pekerja swasta of course uh, ini uh, uh, syarikat tidak it's not an obligatory eh ya. tidak uh, it's not an obligation untuk syarikat membenarkan tapi at least ada mekanisme ini ya hmm. yang mana pekerja boleh membuat surat permohonan dengan menyatakan sama ada untuk memohon perubahan waktu kerja perubahan hari bekerja atau perubahan tempat kerja maknanya perubahan tempat kerja ni work from homela hmm. dan hantar kepada majikan dan tunggu jawapan dalam masa 60 hari sesialah adalah mekanisme maknanya majikan kalau menolak perlu beri beri sebab kenapa majikan boleh menolak, eh lah, ya. perlu bagi sebab kenapa So dia ada mekanisme dia. Of course ni baru, saya pun have, have not look into it in very detail sebab belum dilaksanakan lagi. Uh, tapi saya berpendapat kemungkinan sekiranya kalau ada dispute ni boleh rujuk dekat CTK lah nanti uh, isu tentang aturan kerja ni. Makna hmm. kita lihat, uh, I mean, uh, dari segi reforms, eh, reforms in the private sector uh, ke arah eh, yang mana aturan kerja telah dimasukkan dalam peruntukan undang-undang eh, for flexible uh, oh, Saya berharap insyaAllah dengan ini lebih mudahlah untuk HR pun sebab kadang-kadang saya si ada tadi terbaca ada komen uh, puan uh, uh, mengatakan bahawa HR semua bergantung kepada bos kan. Uh, so kalau ada peruntukan ni HR pun senang sebab <laughs> so kita kata bos dah ada dah ada dalam employment act. Eh. So we can't you know if you want to uh, apa ni decline the request kena ada valid reason. Uh, contohnya memang kerja dia dia contoh dia technician lah contoh eh. okay technician memang tak boleh lah eh. Dia mungkin tak boleh kerja di rumah tapi mungkin boleh kerja flexi hour. Dia mungkin boleh masuk pukul 10, dia mungkin boleh uh, balik uh, balik lewat. ataupun Uh, satu lagi mungkin yang yang saya probably boleh kongsikan adalah i mean apabila seseorang itu eh uh, punya penyakit kanser ataupun any other illness lah for example yang perlukan dialisis ke kan yang perlu uh, there has to be maknanya pekerja dengan majikan ni dia kena duduk dia kena bincang semula tau dengan dia punya, dia punya terms of work ni Maknanya we cannot just take the old terms and and hmm. force ya eh? force ya eh? force paksa, paksa untuk mesti guna terma lama Both side mungkin kena lihat semula Probably macam kata Puan Nurul Nadia tadi Probably kerja yang dibuat ni Dah tak sesuai But What do we do? So probably we have to discuss Ada tak similar job? Yeah? Similar job yang mana mungkin Boleh buat Without any pay cut Ataupun mungkin kerja yang, yang sesuai ni Mungkin kerja yang lebih rendah Daripada apa yang dilakukan Probably there would be, there would be some pay cut Then there would be some negotiation lah And then hmm. tengok waktu kerja macam mana, you know, how flexible does the organisation can be? Ataupun uh, mungkin dia masuk tiga hari je, atau dia masuk separuh hari sahaja. So this requires a renegotiation lah. Maknanya both sides ni eh, kena duduk semula and renegotiate. Uh, what are the new terms? Ha, kalau katakan to continue to be employed untuk mengelakkan salah faham masing-masing uh, tahu apa expectation one and, and another macam saya kata tadi organization it is still a worker It is an employment kan dia hmm. tak boleh lah support 100% macam mungkin family dan sebagainya Yeah, so dia ada dia punya limitation tapi having this discussion is very important both has to sit and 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 renegotiate balik the terms hmm. Hmm. so that's that's my my take on this alright jadi boleh saya lihat juga dengan uh, cerita daripada puan Khairul Lisa ni kan dia kata um indeed body no longer the same semangat memang ada hmm. saya baru masuk Tiga bulan uh, bekerja dia ada cerita dia sebelum itulah maknanya um apa tu ada kemungkinan uh, nilai kerja productivity dah tak sama kan jadi memang perlu berurusan ataupun uh, berbincang dengan pihak majikan dan sebagainya uh, supaya renegotiate lah kan you KPI mungkin uh, renegotiate balik KPI apa kan macam kata tadi pun nurayu kan uh, my boss uh, treat me macam orang lain sama kan betul uh, kan uh, saya tak pasti mungkin dia tak nak discriminate i'm not sure kita pun tak tahu kan so that's why the best is memang duduk bincang untuk mengelakkan you know uh, salah faham ya yeah? review balik KPI what is the best KPI uh, yang boleh dan dan sebagainya sama juga dengan Puan Nizan Iskandar yang uh, dalam cerita ini saya terpaksa pendekkan cerita-cerita ini ya, sebab dah nak masa dah kita um, mula bekerja semula pada hujung bulan 8 baru ni condition saya tidak seperti dulu, tidak boleh duduk lama di kerusi kerana sentiasa sakit pinggang dan badan cepat letih kan jadi saya rasa ini sama juga kesnya uh, kita harap-harap mereka semua dapat uh, berbincang dengan majikan renegotiate itu yang penting tu renegotiate sekurang-kurangnya um, uh, apa tu uh, kita dapat KPI yang baru huh? sekurang-kurangnya ya mungkin terpaksa juga uh, gaji kurang sedikit daripada biasa uh, kalau tak nanti banyak pula suat layang <laughs> macam pun orang cakap tadi kan jadi macam-macam boleh berlaku dalam konteks uh, kita bekerja uh, semula ni eh. now uh, nanti saya tengok lagi ada sebab dah tak dah tak, tak masa dah tak, tak banyak. Hmm penting daripada puan Marziana ni pentingnya ada support group juga ha? sebab kita lalui jalan yang hampir sama rakan sekerja pun adakalanya tak faham apa yang kita hadapi jadi perlu ha, mereka ni rasa yang ha, we are not alone dia kata ha, itu sangat penting jadi itu organisasi macam Kelwok ni juga adalah penting now kalau saya lihat pada keseluruhan kita berada dalam satu kumpulan yang sebenarnya aktif active. actively seeking information actively seeking treatment dan sebagainya mempunyai semangat yang tinggi tapi bagat, ramai lagi yang di luar sana yang tak macam kita dalam grup ni, betul tak? Ya? Um, saya nak tanya Perkeso lah, ada tak uh, Perkeso mempunyai aktiviti yang actively seeking orang-orang yang tak, se, tak terkuat uh, dalam grup ni? Yang tak faham, ada, ada apa cara dia untuk kita uh, dapat lebih ramai lagi uh, orang supaya dia faham, ada ada support ni? Ada tak spesifik ni? Maknanya, if you don't come to you, you go to them. Okay. Alright, so kalau ikutkan memang pekeso Memang uh, sekarang ni memang kita lebih bergerak proaktif lah ya Sebab tak kira kita pun pekeso itu prihatin, prihatin itu pekeso So of course kalau dulu mungkin orang tak tahu sangat pekeso tu apa So sekarang ni lebih ramai dah sedar Apakah uh, kata mungkin perlindungan-perlindungan ini -perlindungan Boleh dibawakan oleh pekeso kepada mereka Dan uh, kalau ikutkan, uh, kalau sekiranya contohlah Kalau dalam konteks pesakit-pesakit kanser sendiri Yang uh, contohnya memerlukan uh, bantuan dari sudut uh, counselling dan juga psikologi sebenarnya. Berkesan sendiri pun kita ada tadian sokongan psikologi yang mana di bawah program di tentu sendiri kalau sekiranya pesakit-pesakit ataupun publik lah mana-mana publik pencaru berkesu ataupun mereka yang di bawah program di memerlukan sokongan psikologi dan sebagainya boleh mendapatkan bantuan dengan kita punya kaunselor di tentu tu yang kedua adalah dari sudut sokongan psikologi uh, yang keduanya kalau sekiranya sebab mungkin ramai juga yang bertanya kan uh, bila kita cakap pasal program di ada uh, pelbagai kata, uh, maksudnya bantuan pengurusan kes lah yang kita berikan kepada pencarum perkeso ini bila kita nak kembalikan dia sementara bekerja ataupun pemulihan dan sebagainya dan mungkin juga ada mereka yang tak tahu adakah mereka layak ataupun tidak untuk enroll dalam uh, perkeso atau membuat tuntutan di bawah perkeso ataupun uh, di bawah program return to work so sekiranya uh, tuan puan nak merujuk diri sendiri contohnya kan untuk merujuk diri sendiri untuk uh, mendapatkan uh, uh, sokongan return to work itu sendiri boleh layari kita punya rtw .perkeso .my, di mana uh, tuan puan boleh uh, di dekat situ dia ada sertai RTW ya sertai RTW so boleh klik pada sertai RTW kita akan semak syarat-syarat kelayakan caruman dan sebagainya so kalau katalah syarat-syarat itu layak lepas dan kita akan menghubungi pekerja ataupun pesakit tersebut dan kita akan advise apakah borang-borang perkeso yang perlu dilengkapkan dan seterusnya kita akan bantu untuk program kembali bekerja dari sudut untuk kekal bekerja sekiranya dia masih lagi ada majikan ataupun pencarian pekerjaan yang baru ini ini agaknya menjawab soalan daripada puan Siti Hajar Zainolah Abidin dia kata Adakah dia tanya adakah saya layak mohon skim bencana pekerjaan Oh, okey. Uh, Puan Siti Hajar saya kira mungkin adalah pesakit kanser lah ya. Ya, ya, ya. Ada banyak soalan dia tadi. Al Akhir tadi dia kata maksudnya adakah saya layak mohon skim bencana pekerjaan? Okey. Uh, seperti yang saya maklumkan di awal tadi, di bawah Serta Sosial Pekerja 1969 kita ada dua skim. Skim bencana pekerjaan dan juga skim keilatan. So, skim bencana pekerjaan ni ialah apa-apa kemalangan ataupun apa-apa penyakit yang berlaku di tempat kerja. Contohnya nak pergi balik kerja kemalangan, di tempat kerja terjatuh ataupun ada kita panggil penyakit khidmat ataupun occupation disease. Penyakit itu uh, kerja itu menyebabkan kita mendapat penyakit dan sebagainya yang itu boleh mohon di bawah skim bencana pekerjaan. Tetapi kalau sekiranya berkaitan dengan illness, penyakit seperti kanser ini dan sebagainya, uh, tuntutan itu bukanlah dibuat di bawah skim bencana pekerjaan tapi di bawah skim keilatan. Uh, so kalau menjawab pada soalan uh, Puan Siti Hajar ni adakah saya layak mohon di bawah skim bencana pekerjaan sekiranya untuk pesakit kanser tidak layaklah Puan boleh mohon di bawah skim keilatan. Oh, Jadi okay. yeah. oh, right. itu dia tadi. Ha? Um, apa ni bual bicara kita dalam sesi petang ni. Alhamdulillah kita ada lebih kurang 70 lebih daripada 70 orang bersama kita throughout the session. Uh, jadi sebelum saya tamatkan, uh, kita beri lebih kurang 1 satu minit untuk setiap panel um, untuk apa ni ucapan akhir lah kan, sebelum kita paskan sesi ini kepada uh, Ken Wong. Dikatakan uh, uh, Puan Rayu. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Um... Okay, um just a, a simple sharing ya yeah? um bila kita ni uh, ada not just cancer juga juga, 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 juga. Bila kita ni jenis uh, orang yang ada rawatan yang, yang, yang kita ada rawatan our work is circulated according to our appointment of hospital tu sebenarnya so kita sebagai pekerja kita kena uh, wrote, kena arrange our work Uh, supaya dia apa dia tidak apa dia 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 mengikut kita kita punya treatment tu supaya kita boleh bagikan masa bagi kerja kita dengan baik whether we are a, a survivor ke a patient ke apa ke if we are working we still have contribute to organization cuma Uh, komunikasi dengan HR sangat penting sebab tak semua pesakit adalah sama. Dan HR juga kena fahamlah bahawa setiap background pesakit itu tidak sama. Some has other problem, mungkin the same breast cancer, the same kind of cancer but there may be different background of environment. So this environment will also influence uh, the attitude towards their new work. So whatever it is uh, to all the cancer survivors out there, uh, bersabar, kerja kuat, insyaAllah Allah ada, Allah akan bantu kita sentiasa. Alhamdulillah, terima kasih banyak Puan ya. Okay, um, Datin? Ya. Yeah bagi you know, I mean I'm talking from HR perspective ya. Yeah. Um, one thing yang again ya, yeah, I been when uh, Ayu pun see, say, seeing the same thing, I'm also seeing same thing from uh, HR perspective. Uh, kita minta uh, untuk uh, lebih terbuka ya yeah, uh, berbincang ya lebih apabila uh, sebab saya uh, pernah juga ya yeah, ada yang yang macam dia, dia, tak nak cerita pada majikan sebab takut nanti dia diskriminasi dan sebagainya ya. Yeah uh, what I can see until you know if if you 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 can hide dan dia tidak mengganggu pekerjaan dan sebagainya mungkin bolehlah kita kata itu perkara peribadi kita tak nak kongsikan kan tapi uh, you know eventually uh, apabila keadaan kita ini mengganggu pekerjaan kita kita kena ambil cuti awal dan sebagainya dan kita perlu kita perlu bincang uh, dan probably on on HR side ni uh, apa yang saya boleh katakan berilah HR peluang untuk datang berjumpa dan berbincang dengan HR kadang-kadang salah faham tu mungkin berlaku sebab kita tak tahu kita tak tahu ya Bukanlah saya kata semua HR uh, tak memahami ataupun saya kata semua HR akan memahami ya uh, ini memang rezeki Allah lah ya. kita doakan kita doa agar HR ataupun ketua kita lebih memahami keadaan kita eh tetapi kita on on our part ialah perlu berbincang perlu uh, I mean of course dia ada line eh maknanya terbuka tentang apa yang yang uh, yang akan berlaku uh, hasil daripada rawatan ini bagaimana uh, you know bagaimana uh, kerja bagaimana ia akan menjejaskan kerja bagaimana mungkin uh, anda perlu mengambil cuti dan sebagainya so perkara ini perlu dibincang selalunya untuk uh, saya sendiri lah eh. the earlier you know the easier when it's easier, the earlier you know mungkin dia akan fasa mula fasa terkejut ya. Ha, lepas tu dia fasa terkejut, lepas tu dia akan fasa penerimaan, lepas tu dia akan fasa yang dia boleh okey dia boleh okey dia boleh mula merancang. Okey, siapa boleh cover? Siapa boleh cover? Macam bagi saya lah eh, syarikat talking from a very transactional perspective. As long as kalau uh, this person tak ada, kerja tu boleh laksana, boleh berjalan dan tidak akan mengganggu operasi. Dia sebenarnya tak ada masalah. So maknanya kalau perbincangan itu dibuat awal, so majikan lebih bersedia, majikan boleh merancang. So uh, transition ya, maknanya for you to go for your treatment dan sebagainya and transition for the company to accept the situation and make plan tu uh, insyaAllah akan jadi lebih baik. Uh, dan majikan lebih uh, bersedia untuk merancang. So I hope that uh, uh, I mean uh, perbincangan itu dilakukan lebih awal untuk semua pihak lebih bersedia. That's yeah, so on, on my side dan saya doakan ya yeah, all the best ya. Yeah. Ini memang satu I mean uh, ya yeah, ini ada satu pengalaman yang sangat sukar ya yeah, from HR side uh, saya selalu tekankan adalah tak menjadi tanggungjawab saya di HR untuk membantu pekerja uh, ya sebab itu adalah kerja kita we are, we are in human service walaupun kita semua sama-sama bekerja dalam satu organisasi tak tanggungjawab HR ialah uh, memang menguruskan uh, menguruskan uh, hal ehwal uh, uh, pekerjaannya dan insyaAllah uh, saya doakan agar perempuan semua mendapat ya uh, bantuan dan sokongan yang baik daripada HR di di syarikat uh, ataupun agensi masing-masing dan juga mendapat sokongan daripada uh, ketua tuan-tuan puan-puan uh, sendiri terima kasih terima kasih dan lastly, silakan Puan Nurul. Okay, uh, terima kasih Dr. So dari sudut pagi saya rasa uh, beberapa uh, penerangan juga telah diberikan tadi kan berkaitan apakah bantuan-bantuan pagi dan sebagainya. So saya rasa kalau kita lah tuan-puan ada pertanyaan lanjut, Ya, yang mungkin uh, tidak pasti adakah uh, layak mohon ataupun tidak ataupun memerlukan bantuan dari sudut uh, Living sendiri ataupun uh, memerlukan uh, bantuan dari sudut untuk pencarian pekerjaan di majikan yang baru sekiranya masih lagi ingin kembali bekerja dan sebagainya boleh layari kita punya uh, website Perkeso www.perkeso.gov.my ataupun uh, kita punya rtwsokso.perkeso.gov.my dan juga kita juga ada satu portal dipanggil portal My Future Job yang mana kita boleh uh, ada satu portal untuk uh, kita portal pekerjaan negara yang mana kalau katalah mereka kita tak kira mereka uh, adalah pesakit ataupun publik sesiapa yang ingin mencari kerja baru dan sebagainya dan merasakan ingin uh, kata melihat apakah penyelesaian kerja sesuai dan sebagainya boleh layari portal MyFutureJob Job juga untuk uh, mendapatkan sokongan pekerjaan di bawah Perkesu dan uh, saya juga doakan semoga semua uh, cancer survivor pesakit-pesakit cancer di sini ataupun di mana-mana sahaja insyaAllah dipermudahkan segala urusan dan terus uh, buat semangat kerana saya rasa semangat-semangat anda ni yang memberi inspirasi juga lah kepada kami dalam kita nak membantu tuan-tuan untuk terus sihat dan terus kekal bekerja insyaAllah. Terima kasih Jadi jadi itu dia tadi tiga panel kita telah pun memberikan input sama lebih kurang dua jam. Sama-sama mereka jadi, saya belum saya serahkan kepada Encik Aida saya rumuskan uh, sepintas uh, lalu di sini ya. Eh. Uh, yang pertama uh, kita sebagai individu lah perlu aktif, uh, actively seeking information, mencari informasi, uh, membuat dan kadang-kadang bila terpaksa buat decision dapatkan support system dari keliling uh, kita agar kita dapat membuat uh, decision dengan uh, betul dan juga tepat dan juga uh, perlu ambil action lah, kadang-kadang orang ni bila dia dah kena tu dia jadi lemah long lie, dia tak boleh nak recover langsung tapi dari sini kita dapati daripada uh, apa ni, panel pertama kita kita perlu aktif, ha, perlu segera uh, bertindak dalam keadaan uh, apa ni, teruk bagaimanapun uh, tindakan perlu juga, sokongnya tindakan untuk membuat keputusan ya. dan uh, <coughs> perlu juga uh, dalam Uh, organisasi perlu kesepahaman di antara kedua-dua pihak yang pesakitnya dan juga company segi jadi perlu banyak duduk berbincang berkomunikasi barulah saling memahami and the faster the better uh, jangan nanti ada ketidakfahaman kata ni tak adil uh, tak prihatin dan sebagainya so perlu duduk bincang the faster the better the clearer the better give all the evidences ada surat doktor ada surat ini dan sebagainya jadi senang majikan kita apa ni membuat keputusan untuk bagaimana cara terbaik untuk membantu uh, kita dan kita juga dengar ada pelbagai support services perkhidmatan perkhidmatan sokongan yang diberikan oleh Perkeso dia juga berikan banyak link dekat situ dan insyaallah saya rasa kita we are well covered in terms of support kepada pesakit-pesakit agar mereka terus berkeria terus dapat apa ni selain daripada dapat terus menjalani hidup yang berkualiti ya jadi itu saja daripada kami semua terima kasih untuk ketiga-tiga panel kita jumpa lagi insyaallah